Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Salam. Yang berbahagia, teknologi Dr. Kamarul Aini bin Muhammad Tari, Ketua Jabatan Teknologi Kejuruteraan Awam, FTK, Universiti Tengah Malaysia, teknologi Dr. Penil Angsun, Ketua Jawatankuasa Professional Industry Training and Certification Fakulti Teknologi Kejuruteraan, PITC, Universiti Tengah Malaysia. Yang berbahagia, Engineer Dr. Riza Adri bin Ramli, penceramah untuk program pada pagi ini, pensyarah-pensyarah, peserta-peserta, staf akademik UTHM, dan kawan-kawan sahabat-sahabat saya semua. Sebenarnya mari kita memanjatkan kesyukuran kepada Ilahi kerana dengan perkurniannya kita dapat bersama-sama untuk program pada pagi ini, untuk program Road to be Professional Engineer, outcome based professional PAE, laluan baru. Saya juga nak mengucapkan terima kasih kepada Engineer Dr. Riza Adri kerana sudi memenuhi jemputan kami. Sudi memenuhi jemputan. Dengar suara saya kan? Dengar suara saya, Dr. Untuk program pagi ini sebenarnya di bawah Jawatankuasa PITC FTK, di bawah Dr. Penil. Bengkel ni sebenarnya diwujudkan sebenarnya untuk memberi pendedahan kepada staf-staf FTK secara khusus dan staf-staf UTHM secara umum untuk macam mana laluan baru kepada untuk menjadi professional engineer, iaitu outcome based di bawah BEM. Sebelum saya mula, saya nak terangkan sikit memperkenalkan sikit berkenaan dengan latar belakang Dr. Riza. Engineer Dr. Riza Adri ini adalah senior lecturer di Fakulti Kejuruteraan Elektronik dan Kejuruteraan di Universiti Teknikal Malaysia Melaka. Beliau mendapat PhD dalam Communication and Network Engineering di UPM tahun 2019. Lepas tu Master Telecommunication and Information UiTM tahun 2008. Lepas tu degree di dalam Electrical and Electronic Engineering UiTM tahun 2000. Bidang BEM, bidang electrical ataupun elektronik, bidang BEM. Elektronik. Okey, bidang BEM, bidang elektronik. Mungkin ada siapa yang berminat untuk tahu ataupun bincang dengan Dr. Riza berkaitan dengan bidang tu, termasuk dengan technical report depan ni, boleh berjumpa dengan Dr. Riza. Dari segi professional qualification, Dr. Riza adalah professional engineer with practicing certificate PPC di bawah BEM. Lepas tu corporate member di bawah IEM. Dari segi sejarah pengalaman kerja, daripada tahun 2001 hingga tahun 2006 beliau adalah biomedical engineer di Hospital Universiti Kebangsaan Malaysia. Lepas tu pada tahun 2006 hingga 2008 beliau adalah pegawai latihan vokasional di Kolej Kemahiran Tinggi Mara. Lepas tu daripada tahun 2008 hingga sekarang beliau adalah pensyarah kanan di UTM. Dari segi professional involvement, beliau adalah Timbalan Presiden Malaysian Association of Engineer. Lepas tu Training Committee Malaysian Association of Engineer. Lepas tu E-Tech Examiner. Lepas tu Assessor Green Building Melaka Hijau Seal. Lepas tu Triple T Social Enterprise and Social Innovation Executive Committee IEM Melaka Branch. Kemudian beliau juga adalah panel PAE, mindset, di bawah mindset Dr. Riza. Tahun 2022-23.
Jadi maksudnya Dr. Rizal ni biasalah dengan report-report dan biasa lihat di technical report, laporan-laporan pengalaman semasa dia menjadi panel, betul Rizal? InsyaAllah. Okey, lepas tu beliau juga adalah external examiner untuk Kolej Kemahiran Tinggi Mara KKTM, Medan dengan Putrajaya. Okey, dari segi bidang kepakaran bidang kepakaran adalah lebih kepada elektronik, elektronik, betul. Elektronik. Elektronik. Okey, tanpa membuang masa lagi, saya menjemput Dr. Rizal untuk membuat buat pemandangan berkaitan dengan talk kita hari ini, sebab kita diberi masa dalam 2 jam saja. Mungkin dalam tempoh sejam setengah, Dr. Rizal boleh bagi talk dan selebihnya kita akan ada Q&A dan kalau tak ada keberatan Dr. Rizal, kalau katakan dapat sambutan, mungkin kita akan lanjak sampai ke pukul 1 boleh tak? Sebab saya kalau katakan mungkin ada pertanyaan-pertanyaan daripada peserta pada hari ini, mungkin minat macam mana nak ikut, nak tengok dari segi laluan kan. Dari segi laluan. Okey, secara ringkasnya perjalanan untuk pagi ni, satu talk daripada doktor. Kemudian mungkin doktor boleh terangkan sedikit berkaitan dengan laluan yang sedia ada, laluan lama macam mana, sebab laluan lama ni masih boleh guna pakai sehingga akhir tahun ni, betul tak? Betul. Lepas tu doktor juga boleh terangkan sedikit berkaitan dengan sedikit penerangan sistem mental-menti lah yang dilaksanakan di UTHM macam mana dia buat. Kemudian nanti akan ada soal jawab, selebihnya akan ada soal jawab daripada mentor dan mentee sendiri daripada UTHM lah dan peserta-peserta. Okey. Dr. Rizal boleh mula Dr. Rizal punya pembentangan sekarang. Okay, terima kasih Dr. Okay, terima kasih Dr. Ahmad Airi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Yang saya hormati TS Dr. Kamarul Aini binti Muhammad Sari, Ketua Jabatan Teknologi Kejuruteraan Awam FTK UTHM, TS Dr. Penel Ang Son En, Ketua Jawatankuasa Professional Industry Training and Certification Fakulti Teknologi Kejuruteraan, pegawai-pegawai kanan, staf-staf akademik serta peserta-peserta yang saya hormati. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah, marilah kita sama-sama memanjatkan sepenuh kesyukuran kita kepada Allah SWT. Saya rasa amat terharu dan gembira lah kerana dijemput untuk memberi penerangan dan juga sharing berkenaan dengan Professional Engineer PAE. Semoga presentation saya nanti akan memberikan knowledge lah, pengetahuan dan juga dapat diaplikasi lah untuk staf-staf UTHM dan juga peserta-peserta lain lah dalam sesi ini. Right, saya sharekan slide. Okay, boleh nampak tak slide? Boleh Dr. Nampak? Boleh Okay, alright. Okay, so sedikit sebanyak tentang diri saya telah diperkenalkan oleh Dr. Muhammad Airi. So saya terus kepada kita punya online lah presentation untuk pagi ini. So saya akan memberi sedikit introduction about the outcome based PAE, and then I will touch about the difference between the current PAE and the outcome based on the PAE, and also the outcome based related to the existing BEM regulation and the competence area and the elements. So this is actually the key of the outcome based lah. Actually dia ada 5 yang kita akan tengok nanti, and revised interview process. Okay, some of the process I will explain later. Right. Okay, so before that let me tunjukkan some of the benefit lah
to earning the PE license ni. Okay. So one of that is the prestige. As a licensed professional, PE often command greater respect from the public. Of course lah. So kalau kita ada apa tu status PE ataupun IR, actually dalam kalau kita punya nama tu cara penulisan itu IR di depan lah. Kalau kita tak tulis di depan, mungkin kita di belakang nama in bracket PH, okay, professional engineer. Yeah, so itu ada satu yang prestige lah untuk those who have the status of the PE. And number two is in term of the career development. Okay, the career development, a PE license can serve as a deciding factor during a hiring process. Okay, so untuk career development ni contoh untuk promotion kan, untuk promotion from the lecturer to the senior lecturer ataupun untuk prof madya ataupun professor. So itu adalah kriteria yang ditengok jugalah. Kerana PE ni dia melambangkan, bukan melambangkan, dia adalah dia apa tu kita panggil status ataupun condition kepada engineers, competence engineers. And then number three is about the higher salary. This is about kalau dekat industri lah. So those especially kepada consultancy ataupun consultation punya firm. So yang ada PE tu dia boleh demand lah untuk higher salary. And in terms of the authority, okay, for many engineers, having a PE is a requirement to advance, gain greater responsibility. Because PE ni only we call as a submitting person lah. So tapi sekarang ni dia PE dia ada dua kategori. Okay, dia ada tier 1 and tier 2. Okay, so tier 1 is a PE and tier 2 is a PEPC, right? And then about the title just now, and then number 6 is flexibility and security. Okay, a PE license can provide greater job security during industry downsizing ataupun outsourcing. Okay, so job seal ni adalah example lah. Yang sebelah kiri, sebelah kiri tu adalah PEPC, the Professional Engineers with a Practicing Certificate. While untuk the tier 1 yang sebelah kanan tu Professional Engineer. Okay, so untuk untuk accreditation EAC dia terpakailah untuk PE untuk Professional Engineer yang sebelah kanan ataupun sebelah kiri, tetapi untuk consultation dia terpakai untuk PEPC, right? Okay, so the power to make regulation is actually is related to the Section 26, Registration Act 1967. So the board telah buat based on the regulation tu. The regulation is a binding for all registered person and engineers consultancy practice. Okay, so this is under RIA, under Registration of Acts 1967. Okay, so dia punya this is a little bit about the history regulation RIA tadi. So in 1972 the registration of engineers regulation was enacted. Okay, so date operation is 1972, kemudian dia revised on 2015. Okay, 2015 dia revise. So 2015 ni lah dia start dia pecah kepada tier 1 and tier 2, okay, PE and PEPC. Kemudian okay, so dia punya registration engineer regulation 1990, okay. So untuk outcome base ni dia akan kalau ikut website, saya dapat information daripada website, it will be implemented fully in January 1st January 2024. So until now sampai end of this year dia terpakai lagi lah yang method yang lama lah ataupun PE yang lama, right? Okay, so BEM outcome based professional assessment was actually dia nak implement they start implement in 1st May
2022. Kemudian dia plan untuk implement in 1st January 2023, but sekarang ni dia prolong kepada sampai habis tahun ni, so dia akan start tahun depan lah. Okay, so actually is to inline lah. This outcome based ni dia inline dengan international punya assessment. Okay, so keeping with a global move in the international engineering communities toward an outcome based competence assessment for international recognition. Okay, so for that BEM since 2021 they meeting and then approved to implement the outcome based in the professional assessment examination. So this to assess the outcome of practical training and experience for independent practice. With this assessment method, the PAE would be in line with the international best practice. Okay, so actually the outcome based ni dia more objective lah compared to the previous one. So the previous one dia terlalu open, jadi agak sukar untuk examiner untuk menilai candidate, right? Okay, so boleh tak graduan BTEC mendapat IR? So kalau based on this flowchart daripada sijil SPM ataupun sijil vocational kemahiran Malaysia, so student boleh mengambil diploma lah, okay, ataupun foundation metric ataupun teknologi ataupun sains. Kemudian apabila untuk degree so dia terpecah kepada 3 lah, kepada bachelor kejuruteraan ataupun degree kejuruteraan, bachelor teknologi kejuruteraan, dan juga satu lagi bachelor's teknologi. Okay, untuk yang laluan sebagai graduate engineer, yang straight boleh mendapat graduate engineer adalah daripada bachelor kejuruteraan. Okay, daripada bachelor kejuruteraan, so dia boleh terus berdaftar dengan BEM, dan BEM akan tengoklah dia punya program sekiranya program tadi di recognized by EAC, mendapat pengiktirafan daripada EAC, maka dia akan candidate tadi boleh diberikan status sebagai graduate engineer lah, jurutera bergraduat. Tetapi bagi bachelor teknologi kejuruteraan, teknologi kejuruteraan, dia perlu mengambil secara kerja khusus daripada sarjana kejuruteraan, coursework daripada coursework sarjana kejuruteraan, kemudian barulah dia boleh apply balik dengan BEM sebagai jurutera bergraduat. Tetapi kalau tidak bachelor teknologi, student bachelor teknologi kejuruteraan yang tidak berdaftar, dia hanya boleh berdaftar sebagai teknologis kejuruteraan ataupun di bawah M-Board sebagai teknologis. Ini dia punya flow lah. Alright, the BEM outcome based professional assessment examination PE is in line with a global move in the international engineering communities toward an outcome based competence assessment for international recognition. With this assessment method, the PAE would be on par with the international best practice. Okay, so the outcome based ni actually dia design so that dia inline dengan international punya professional assessment. Okay, so sekiranya sebelum ni kita method yang kita guna agak lama dan tidak di pada baru-baru ni saja baru di improve kepada outcome based. Kejap lagi kita akan tengoklah apa elemen yang dalam outcome based ni. So outcome based ni more objektif lah, dia more objektif, dan dia punya rubrik dia adalah clear, memudahkan untuk interviewer memberikan markah lah. Okay, so another objective of the outcome based is the primary goal is to assess if the candidate training and experience meet the requirement competence for the professional engineer. Okay, of course
this assessment is to see the capability of the candidate lah. So macam mana candidate tadi nak nak highlightkan dia punya experience, okay, dia punya competence di dalam interview tadi. So the candidate should be fulfill all the 5 element, such as dia punya knowledge in engineering, and then the practice of the engineering. Kemudian dia pun ada elemen management and leadership, communication, and also the ethic. Okay, so all these element will be look forward for those candidate lah yang attend the interview, right? Okay, next we will look the difference between the current PAE and the outcome based PAE. Okay. Sebelum tu kalau ada participant yang nak interrupt, nak tanya soalan pun, macam mana Dr. Harry? Ke kita tunggu last? Ke macam mana dia boleh interrupt ke? Kita pulang pada data mana tracer. Kalau Dr. Tracer di Ya, boleh. Ya, kalau ada slide saya yang perlu ditanya, mungkin boleh peserta boleh tanyalah. Okay. Right. So this is the difference between the current and the outcome based PAE. Kalau tengok sebelah kiri itu adalah current PAE ataupun assessment examination yang diguna pakai. Yang sebelah kanan tu adalah planning the new outcome based lah. Okay. So kalau current yang kita guna pakai ni dia dah out of date, dah lama dah, lebih kurang 20 tahun. Okay, 20 tahun dulu. Dan kemudian lagi mainly from the perspective of consulting engineers. Okay, so the focusing on the current PAE is more kepada consultation punya experience. Kita faham bahawa not all engineers work in the consultation punya firm. Kan ada yang engineers bekerja dalam bidang factory, okay, ada manufacturing, dekat agriculture, engineering ataupun marine engineering, ada yang sebagai academician. So agak sukar kalau candidate yang bukan dalam background consultation ni, kalau mengikut cara yang lama, dia lebih kepada fokus dia kepada consulting engineers. Okay, so untuk outcome based ni, benchmark to current international best practice for professional engineering assessment. So dia based on the professional engineering assessment, outcome based ni dia the question ataupun dia punya elemen tu design by BEM. Untuk maklumat peserta, outcome based ni actually telah digunakan sejak 2020 di IEM. Sebenarnya IEM dah buat dah outcome based ni. Dia 5 element ni dia dah buat. Tapi yang untuk di BEM dia akan buat pada tahun depan lah. Okay. Kemudian lagi practicing engineers not in the consulting line find difficult to meet the requirement for D1 and D2. Okay, so D1 is about design and D2 is experience. Okay, so sebab tu di consultant ni dia more kepada design and site experience lah. So consultant tu dia akan, for example, consultant ni dia akan liaise dengan client, kemudian dia akan discuss apa yang client punya needs, kemudian dia come out with a draft design. So bila dia meeting sekali lagi dengan client, bila client dah setuju, so baru dia come out dengan actual design. Okay, kemudian dia go kepada specification, dia punya BQ, okay, budget. Kemudian bila dia dah project tu dia dah bagi kepada LA, letter of award, akan adalah pengalaman di site, macam mana kita nak monitor projek tadi untuk berjalan. Itu yang biasanya berlaku di consultant lah, di consultant. Tetapi agak sukar bagi jurutera yang bukan dalam bidang consultant ni untuk meet the requirement on design and site experience. Okay. Sebaliknya di outcome based ni kita tengok dia more open lah, open up to engineering profession with the open definition of design and development of solution to engineering. So problem as a competence element B1, B2 and B3.
Okay, so untuk outcome based PAE, problem about design and site experience ni dia open dia punya contoh macam design ni yang cater untuk competence element B1, B2 and B3. So macam analysis pun dia dah kira design. Simulation pun dah kira design. Okay, kemudian kita buat apa tu studies on the safety issues ke ataupun apa tu kita panggil starting point untuk studies pun dia dah kira sebagai design. Okay, the site experience tu maksudnya tak semestinya kita berada di site tetapi kita berada dalam time frame design tu pun dia dah kira experience lah, right? And then number 3 is untuk current PAE, it emphasize length of time such as D1, D2, D3. Okay, management, other works, and D5 is teaching postgraduate studies. While untuk the outcome based, it emphasize competence covering 5 competence area, which is yang saya sebut tadi lah, A, B, C, D, E. Later on kita akan tengoklah what is the elemen yang dimasukkan berkenaan dengan competence area A, B, C, D dan E. Okay. Alright. Next, on the current PAE, it does not prescribe the need for evidence on competence. Hence, the necessity and difficulties for examiners to search through the application form and report to get or guess need but hidden information. Okay. Okay, so untuk yang current PAE, disebabkan dia punya proses dia tu, candidate akan submit report. Okay, report dengan dia punya dia punya certificate apa semualah, sijil-sijil pengalaman dia. Ini agak menyukarkan kepada examiners ataupun kepada panel untuk extract the information untuk inlinekan dengan whether the knowledge of the candidate tu enough, practical dia punya experience tu adakah enough. So dia ada tak elemen leadership ataupun management skill. Kemudian macam mana dia punya communication, biasanya waktu interview kita akan tengoklah communication and also the ethic. Ethic ni biasanya dalam written examination tu dia akan bagi question about the ethics. Tetapi untuk outcome based ni it asks the applicant to provide evidence, okay, on required competence to be used as a basis for assessment. For example, evidence based, the evidence form of narrative, the work experience which demonstrate attainment of the competence. Okay, maksudnya so dia ada 5 element tu. So each of the A, B, C, D, E tu dia dia pecahkan lagi A1, A2 and A3. Nanti kita akan tengoklah dia punya attainment tu, attribute. So setiap pecahan tu dia ada dia punya statement. So the candidate should fulfill lah apa-apa experience yang meet dengan elemen tadi, dia akan masukkan. Kemudian dia akan inline ataupun dia akan linkkan kepada dia punya evidence. Okay, evidence. Contoh macam the candidate dia bagi dalam statement, dia buat sesuatu projek, ketua pada projek lah ataupun dia panggil manager lah untuk sesuatu projek tu. Jadi dia kena ada evidence. Okay, evidence contoh macam surat lantikan ke ataupun ada minit mesyuarat ke ataupun dia ada job lah. Job yang mengatakan dia adalah project manager bagi certain project tadi. Okay, so dia kena sertakan dengan evidence. Okay. Itu yang jadi ia memudahkan lah bagi examiners untuk cross check lah, maksudnya okay, so dalam statement dia claim that dia dah buat satu project ni, so dia tengok evidence, so dia inline dengan ataupun dia related dia punya evidence dengan dia punya statement. Dia memudahkan examiners rather than yang cara dulu dia lamsam dalam satu report. Jadi examiners terpaksa nak extract the information dan kadang-kadang ada information yang tertinggal. Okay. And then it requires the examiners to judge subjectively by questioning
whether the working experience is satisfactory based on whatever information that could be explicit from the application form and report, more judgmental and subjective. So sama juga, lebih kurang sama juga. So examiners actually dia extract information tu sebab dia nak tanya kepada candidate tadi, adakah pengalaman candidate tadi cukup atau tidak. Agak sukar lah kerana examiner terpaksa mencari maklumat tadi dan terpaksa bertanya untuk mendapatkan maklumat ataupun confirmation daripada candidate whether pengalaman tadi dilakukan oleh candidate ataupun tidak. While untuk outcome based PAE, it has assessment rubric and threshold statement guide. So macam kita lah academician kan, so kita bila kita nak nilai PSM, kita ada rubric. So mudah lah. Kita tengok kalau macam let's say the student tu dia punya thesis dia abstract terlalu shallow. So kita dah ada guidance rubric untuk kita bagi. So it will help examiners to match the evidence provided by applicant to the most appropriate competence level, more objective and less judgmental. Okay, maksudnya memudahkan cara dan straightforward lah. Maksudnya kita ada rubrik dan kita tengok sekiranya ada evidence, kita akan bagi markah. Kalau tak ada evidence, maknanya statement tu tidak ada sokongan, jadi kita tak bagi markah. Right? Okay, so the following minimum requirement for design and site experience which are time-based are no longer required. Okay, kalau tengok dalam this table actually yang kita guna pakai sehingga kini lah. So maksudnya sampai hujung tahun ni kita masih terpakai. Kalau kita tengok dalam table ni, so untuk dia pecah kepada civil engineering, mechanical engineering, electrical, electronic, chemical and other branches engineering. So dia ada requirement experience dalam pecahan bulan. Kalau contoh civil engineering dia nak 12 bulan untuk design experience dan 12 bulan untuk site experience. So that's why yang ini dia more kepada consultation punya focusing lah. Kalau dalam consultation tu dia adalah design element dengan site experience ni. Okay, so design experience ni contoh macam dia nak buat bangunan, so dia adalah design macam mana dia punya layout dia, dia punya foundation dia macam mana, kena design lah dekat calculation. Kemudian dia kena tally dengan mechanical, electrical, wiring, road untuk electrical, mechanical and everything. So that is a design plus dia buat budgeting, okay, specification. Kemudian bila dah siap design tadi, bila implement dekat project, so the candidate should have site experience. Maksudnya dia datang ke site untuk tengok project tadi, kemudian tengok face by face according to the project schedule lah. Dia tengok untuk bulan ni macam mana project punya movement. Okay, itu yang dahulu lah dan yang sekarang dibuat. Tetapi untuk outcome based dia dah tak guna pakai lagi ini. Dia tak guna pakai. So design, untuk design dia akan dia akan rangkumkan di dalam practical application of engineering. Okay, di dalam practical application of engineering tu dia ada 3 elemen, B1, B2 and B3. Okay, so contohnya macam B1, so the candidate tu dia ada involve dalam review specification ataupun review product, and then the identification of the project requirement, okay, problem, opportunities and engineering technique. Okay, kemudian B2 dia berkaitan dengan investigation, analysis, design and development of engineering solution. And B3 is implementation of design solution or other engineering tasks and evaluating their effectiveness. Okay, so this is sorry. Yang ini yang elemen B. Maksudnya yang design dengan site experience tu dia dah
dia dah ganti dengan practical application of engineering. Okay, yang mana satu yang related, kalau ketiga-tiga ni related, jadi applicant ataupun candidate tadi boleh masukkan lah statement pernah tak dia ada review ataupun identify a project requirement, problem, opportunities, maksudnya problem solving lah. Okay, dia ada problem statement, maksudnya contohlah macam di industri dia ada satu masalah, okay, masalah berkenaan dengan dia punya produk. So as an engineer tu dia review, dia tengok apa masalah tadi, dia kaji. Dia kaji dan dia buat penyiasatan, dia buat analisis, mungkin dia ambil produk tadi dia test. Okay, dia test dan kemudian dia daripada analisis tadi dia dah find out apa dia punya masalah, kemudian dia design solution. Okay, dia design solution untuk overcome masalah tadi. Kemudian any implementation of design solution ataupun other engineering task and evaluate their effectiveness. Okay, so ini adalah dalam practical application of engineering. Okay, ini yang diganti dengan design dengan site tadi, site experience. Alright, so the current PAE secara general, nanti kita akan pergi detail lah. Ini secara general lah, BEM current PAE preparation of document for submission. So dia ada dua report yang perlu dihantar, disubmit. Satu berkenaan dengan career history. Career history ni starting from dia graduate. Bila dia graduate daripada universiti, so dia register dengan Board of Engineer lah. Okay, dia register dengan Board of Engineer, dapat status graduate engineer. Kemudian dia punya perjalanan experience tu, pengalaman dia tu, dia kena tulis lah dalam report ni. Contoh dia waktu dia apply untuk PAE tu, katalah setelah 7 tahun. Dalam masa 7 tahun tu, adakah dia bekerja di satu company? Kalau dia bekerja di satu company, adakah status dia tu mula masuk sebagai jurutera, sampailah dia apply pun masih lagi jurutera. Mungkinlah dalam 7 tahun tu daripada jurutera dia naik jadi senior engineer, kemudian dia dipromote kepada assistant manager ke ataupun manager ke. Okey, yang itu yang dimasukkan di dalam career history ataupun experience report. Okay. Yang kedua, report berkenaan dengan projek ataupun design report. Okay, dalam projek ataupun design report ini kita kena masukkan projek yang complete lah. The complete cycle satu-satu projek yang kita involve. Yang candidate tadi involve. Okay. So maksudnya kalaulah dia involve dalam satu projek tu, contohnya dia buat renovation dekat hospital. Di klinik ataupun di bahagian operation theatre. Okay, so dia ceritalah, dia ceritakan involvement dia tu. Dia akan masukkan dalam situ dia punya carta organisasi. Maksudnya candidate tadi di mana dia punya position dia di dalam projek tadi. Katalah dia adalah ketua projek. Jadi dia ceritakanlah dalam ketua projek tu apa yang dia buat. So design berkenaan dengan design, apa yang dia design berkenaan dengan operation theatre tadi. Kemudian semualah dia punya drawing, technical drawing, single line diagram ke apa semua dia kena masukkan. Sampailah hands over, testing, commissioning dan hand over kepada klien. Maknanya the whole process tu complete, diceritakan di dalam this report, the second one report tu, project and design report. Okay. Kemudian ada jugalah yang C itu adalah relevant form. Okay, dia kena isilah form-form. Kejap lagi kita tengoklah contoh-contoh borang-borang yang perlu diisi. Kemudian documentation tadi bila candidate submit kepada BEM. So BEM tadi dia akan cari examiner lah. Dia akan cari examiner. So report tadi dia akan bagi kepada examiner. So maknanya examiner tadi akan bagi date lah. Akan bagi date kepada candidate tadi. Biasanya 2 orang lah.
dua orang examiner. So pengalaman saya pernah menjadi secondary examiner lah, examiner kedua lah. Okay, so dia ada ketua examiner, kemudian secondary examiners. So bila dua-dua panel ni berbincang, so tarikh yang sesuai, kemudian dia akan email kepada kandidat. So bila kandidat bersetuju dengan tarikh tersebut, maka dia akan jalankan examination lah, yang dihadir oleh examiners lah. Okay, so dia ada dalam examination tu dia ada dua session lah. Satu interview session, another one is the essay writing. Okay, so interview dia mengambil masa lebih kurang 30 ke 1 jam. Kadang-kadang kalau rancak bersembang tu mungkin boleh jadi 1 jam lebih lah. Kalau kandidat tu pandai mengambil hati examiners. Okay, dia question tu akan dalam examiners tu, question tu akan soalan tadi akan diambil berdasarkan dia punya report, project report tadi. Okay, examiners akan go through the report. Okay, kemudian dia akan tengok background engineer tadi lah. Okay, candidate tadi. So soalan tadi akan berdasarkan pengalaman yang dinyatakan di dalam project report tadi. Kemudian antara lagi dia akan tanya soalan yang mungkin dia akan tanya dia akan bagi senario lah. Okay, kalau this scenario apa yang awak sebagai jurutera perlu buat. Dia akan bagi senario. Kemudian mungkin dia akan tanya, boleh tak awak explain berkenaan dengan design yang awak buat. Okay, proses design tadi. Supaya interviewers ataupun panel nak tengok communication skill dan juga nak tengok adakah kandidat tadi kompeten ataupun tidak. Dia boleh jawab tak? Okay, adakah dia mahir dalam bidang dia. Itu yang akan ditengok. Kemudian yang kedua adalah essay writing. Yang ini yang saya cerita tentang BEM punya current PAE current PAE. So essay writing ada dua soalan. Satu soalan mengambil masa 1 jam setengah untuk satu soalan. So lebih kurang 3 jam lah. So kandidat dinasihatkan untuk menjawab lebih daripada 5 line lah. Jangan bagi 3 line, 2 line. Dia kena jawab lebih daripada 5 helai. Kalau baik 10 helai lah untuk satu question tadi. Supaya kita nak tengok skill dia punya skill menjawab dia. Sebagai seorang engineer dia mesti boleh menjawab. Kalau dia buat benda tu based on experience, dia boleh jawab lah. And then soalan yang kedua based on the code of ethic. Okay, code of ethic tu pun akan soalan tu design based on the experience candidate tadi. Okay, di code of ethic tadi diambil daripada 8 soalan yang boleh tengok daripada website BEM ada. Kalau jadi saya boleh share lah, tengok ada 8 soalan. So panel akan pilih 2 daripada 8 soalan tu. So kandidat akan menjawab salah satu ikut pilihan dia. Okay, so dia mengambil masa 3 jam lah untuk essay writing. Okay, so ini adalah apa yang PE punya format. Okay, manakala yang BEM outcome based format, preparation of documentation, application form include career history and experience write up. Okay. So yang ni kita kena submit online lah. Project design report training and experience report, self assessment of the competence. Okay, so self assessment and competence ni maksudnya kita kena menjawab ataupun kita kena isikan yang 5 elemen tadi. Okay, 5 elemen yang kejap lagi saya akan tunjuklah berkenaan dengan knowledge on the practice of the engineering, okay, leadership, management, communication and also the ethic. And then examination by still 2 examiners akan attend. Okay, the interview session pun tak
lebih kurang 30 ke 1 jam. Cuma format baru 15 minute will be provided to the candidate to present the PowerPoint presentation. Okay, on the selected topic based on dia punya experience lah. So ambil satu topik ataupun kerja dia, dalam masa 15 minit dia explain lah. Macam Viva jugalah kan, macam Viva. And then the question will be asked related to the submitted document. Okay, sama jugalah. What and why engineering concept, decision made and etc. Right? Cuma yang AC tu dalam maklumat saya, AC1 tu dia tak remove. It was removed on the candidate training and experience tu dia tak tanya soalan tu lagi. Kemudian yang AC yang kedua tu dia akan ada format yang baru. Kalau yang sekarang ni 8 question etik tu, so 2 question akan dipilih oleh panel, satu soalan akan dijawab oleh kandidat, tetapi untuk outcome based nanti dia akan come up with a new format lah. New format based on the personal experience. Right? Kemudian written exam on the technical competency hanya diberi kepada kandidat yang fail during the oral interview tadi. Kalau waktu interview tadi mungkin waktu presentation slide tadi dia stuck, dia tak boleh jawab, kita akan bagi written examination. Dia akan terangkanlah technical competency. Mungkin kadang-kadang dia darah gemuruh ketika itu kan, dia tiba-tiba tak tahulah pening ke apa, dia tak boleh jawab waktu oral. So kita bagi peluang lagi written examination on the technical competency. So this is borderline lah in case of the failed interview. Right? Okay, so far ada apa-apa ni tak yang berkenaan dengan BM current PAE dengan outcome based. Ini secara general lah, secara umumnya. Ada Alright. Okay, so next is the outcome-based PAE in line with the existing provision of the Act and the regulation. Okay, so the existing regulation, the professional assessment examination that as graduate engineer has to pass under section 10 bracket 2 IB of the Act in the order to entitle to be registered as a professional engineer. Okay, so yang existing regulation, a professional interview conduct by not less than 2 examiners appointed by the board. Okay, untuk outcome based pun sama juga. A professional interview conducted by not less than 2 senior examiners appointed by the board, where the candidate has to do presentation on the technical project. Okay, so tambahan untuk outcome based ni, untuk panel sama juga. Dua orang panel, tetapi candidate perlulah buat presentation campur dengan soalan daripada examiners. Okay, kalau dulu bila candidate masuk, kita minta candidate tadi memperkenalkan diri dia lah. Okay, memperkenalkan diri, kemudian panel akan tanyalah beberapa soalan yang disediakan berdasarkan maklumat yang panel dapat daripada report yang dihantar oleh kandidat. Okay, contohnya dia bekerja di Mas Airport kan. So kita tanyalah sewaktu dia bekerja di Airport Mas tu, apa peranan dia di situ. Dia akan ceritalah peranan dia macam ni. Okay, apa yang dia contribution dia semasa dia menjadi jurutera di semasa di airline, Mas Airline. Okay. Jadi dia ceritalah. Itu. Tapi untuk yang outcome based ni dia perlu present dia perlu present projek ataupun task yang dia buat, yang dipilih selama 15 minit. Kemudian selepas tu panel akan tanya soalan lah. Jadi presentation tu supaya kita nak tengok elemen elemen D related to communication skill. Kita nak tengok macam mana the engineers is competent to present technical matters, right? And then existing regulation
is about a written paper on any relevant subject related to the practical experience which he has obtained. Okay, untuk outcome based, candidate to prepare a submit a competence report together with applicant form detailing his practical experience in accordance to competence category A, B, C, and D. The PAE measure the outcome of the practical training and development for independent practice. The competency profile written by the candidate are used as evidence for assessment of competencies attained. Okay. So untuk kalau yang dulu, dua-dua masih lagi memerlukan report, technical report ataupun project report, experience perlu disubmit, tetapi outcome based ni dia lebih detail lah. Maksudnya report tadi dia mesti inline dengan elemen dalam kategori A, B, C dan D. Untuk E tu dia akan test untuk etik etik punya elemen. Right? Okay, a written paper on his understanding of code of professional conduct. Sama juga outcome based, dia akan test written examination untuk kategori E. Okay, kategori E, code of professional conduct and professionalism in line with ethic. Ethic issue. Kemudian yang D, any other examination written by otherwise to be determined by the board. Okay, yang outcome based, a seat in written examination on the candidate technical competency for borderline cases where he is unable to justify his competence satisfactorily during the presentation and interview. This shall be decided by the examiners for borderline case and at the end of the interview. Okay, yang dulu pun tapi dalam kes yang saya jadi panel dulu, kita pernah minta candidate tu resubmit dia punya report. Sebab kita tak berapa puas hati dengan dia punya report, kita minta dia resubmit. Okay. Tapi kalau yang untuk outcome based ni, sekiranya during presentation ataupun interview session tu, kita dapati yang student tadi dia borderline, dia in term of the technical competency tu dia tak meet dengan requirement. So kita boleh bagi lagi soalan lah untuk dia jawab written examination in case of the borderline, right? Okay, so next is the competence area and the competence element. Okay, so kita masuk what is the element yang kita bincangkan, apa yang kita bincangkan, elemen dalam outcome based ni. So this assessment method is both competence based with the following features. And the benefit is to measure the knowledge, understanding, skill and professional attitude necessary for PAE candidate to perform effectively, known as a competence. Actually kita nak measure, kita nak value how competence the candidate tadi lah. Kita tak nak lah, dan ada case yang ini berlaku kepada academician lah. Sebab academician requirement one year punya experience practical. Ada case academician ni dia tak pergi pun practical tadi, mungkin dia ada kawan dekat industri, so kawan kat industri tu keluarkan surat. So bila di dalam interview tu biasanya panel dia berpengalaman kan, jadi bila dia tanya soalan yang tricky tu menyebabkan candidate tadi dia stuck, dia tak boleh jawab sebab dia tak pergi practical. Dia hanya dapatkan surat saja daripada kawan dia, so dia akan sangkut kat situ lah. Okay. And then use standard competency descriptors as the only assessment yardstick. One common rule. Okay, so untuk outcome based ni, dia very clear lah. Dia ada element A, B, C, D and E. And then dia ada rubric. Rubric assess the competent level more objective compared to the previous. So dia ada rubric, very clear rubric, and it will help a lot kepada panel. Okay. Untuk justify nak bagi markah lah kepada candidate. Sebab rubrik tadi dia very clear lah. Okay. Apa elemen dia A1, A2, A3, B1, B2, B3 and so on and so on. And then examiners to base assessment on the evidence demonstrated by the candidate.
Okay, so untuk outcome based ni dia mesti ada statement and evidence. Let's say macam saya cakap tadi lah, kalau dia cakap dia pernah buat projek, dia mengetuai satu projek, dia mesti ada evidence dia. Apa evidence yang dia cakap situ. Kita tak nak just a statement saja. Kalau macam dulu dia tulis dalam report tu macam-macam kan, tak ada evidence. So agak sukar panel ataupun examiners untuk nak justify markah lah untuk kandidat tadi. Okay, so sekarang ni dia very clear lah. So dia bagi statement and then the support with the evidence. So evidence it can be facts, information ataupun documentation to support what you state to have gained from your training and experience. Okay, so you claim in your experience, so you need to supply the evidence, letters ke, documentation ke, technical drawing ke, ataupun you punya endorsement ke, ataupun you punya supervisor punya endorsement ke, itu adalah evidence. Okay, untuk support, untuk enhance you punya statement tadi. Itu yang kita nak tengok supaya tidak ada lagi berlaku pemalsuan statement tadi. Dia cakap boleh buat benda tu tapi sebenarnya tak boleh. Dia tak buat pun. Macam kes saya cakap tu lah, ada yang berlaku, dia kata dia pergi praktikal setahun tapi actually dia hanya ambil surat saja daripada dia punya kawan dia, tapi dia tak pergi kan. Itu kita tak nak berlaku begitu. Alright, the training and experience report must be filled and attached together with the application form. Okay, so ini dia online lah. Kita sekarang ni semua online. Kita submit pada BEM. So bila tuan-tuan atau puan-puan nak submit untuk PAE tu, kita buka, kita register dekat BEM punya website dan kita masuklah untuk professional assessment examination. Kat situ kita masukkan semua detail-detail maklumat-maklumat berkenaan dengan kita punya experience kita punya technical report di dalam website tadilah. Right? Okey, ni saya nak tunjuk yang contoh yang sekarang ni ataupun yang lama punya berbandingkan yang lepas. Kalau tengok Okay, kejap, Doktor. Saya minta sikit, minta maaf. Saya minta maaf sikit sebab sebelum ni, sebab kejap lagi ada soalan sikit ni dalam chat box. Takut sekejap lagi dia terlepas jauh. Daripada Dr. Azli. Dr. Azli, dia ada tanya tak? Dia ada tanya format report. Format report. Ini saya rasa untuk yang laluan lama kot, laluan yang current sekarang ni. Format report tu dia ada format tertentu tak? Yang dulu tak ada. Yang dulu tak ada, tetapi oleh kerana kita dah ada oleh kerana kita dah ada guideline yang outcome based ni kan, kita dah ada elemen-elemen dalam outcome based tu, jadi kita masukkan je lah mengikut itu dalam report kita lah. Tapi nanti saya akan tunjukkan contoh, saya akan tunjuk dua contoh di akhir presentation saya lah, dua contoh report. Dia tak ada yang tu saya cakap macam yang dulu, dia sukar, dia tak ada macam kalau macam kita nak buat thesis ke kan, kita ada standard apa yang perlu content lah, apa yang perlu ada, tapi yang dulu dia tak ada, dia tak ada standard. Okay, lepas tu satu lagi ada soalan Cik Megat nak tanya ni soalan ni. Cik Megat boleh tanya Ni soalan? Megat mana ni? Megat BEM ke? Bukan lah. Megat itu kan. BEM Megat juga. Okey. Assalamualaikum, Doktor. Ya, salam. Megat BM tu yang mana satu tu? Mungkin ada Dia punya apa tu hari ni? Megat ni dia pendaftar. Pendaftar. Okey, saya nak tanya tentang apa dia cakap pasal evidence Ya, evidence. Sebab selalunya engineer sini dia kerja dekat company swasta. Dan kadang-kadang projek dia selalunya akan involve company punya confidential ataupun proprietary information. Jadi macam mana dia nak produce that report ataupun macam mana dia nak bagi evidence of that? Dia bukan evidence, maksudnya kita nak bagi contoh macam mana. Kalau katalah kita buat research kan, R&D, kita duduk di R&D. Bukan kita nak bagi evidence dokumen semua tu, tapi kita bagi evidence at least surat menyatakan yang bos kita endorse, yang menyatakan kita involve di dalam projek tadi.
sebagai apa? Apa peranan kita? Kalau yang mana yang daripada documentation yang tidak rahsia tu yang kita tanya kepada company, boleh tak ini saya masukkan? Boleh lah. Tapi So, bukanlah kalau dia bererti involve company yang sebelum ni kita bekerja tapi kita tak ada that information, that evidence, that surat. Macam mana kita okey, pengalaman saya pun sama juga. Saya apply tu setelah saya keluar daripada HUKM, HUKM. So terpaksa pergi jumpa balik lah bos lama. Kena pergi jumpa bos lama. Ataupun kalau katalah kita pergi orang yang lama tu tak ada, at least kita minta lah jasa baik yang department yang baru tu mengesahkan yang kita pernah bekerja di situ, kita pernah involve dalam certain project tu. Itulah kita kena dapatkan jugalah evidence tu. Satu lagi cara mungkin kalau katalah company tu macam tak nak layan kita sangat. Dia tak nak layan kita. So kita boleh minta kita punya mentor kita endorse. Maksudnya statement kita tu kemudian berdasarkan statement kita tu kita dah pergi ke sana tapi dia orang tak mau layan kita, tak mau ni, kita punya supervisor boleh endorse lah. Jadi maknanya responsibility tu kepada kita punya supervisor, kita punya mentor kita tu lah. Mentor kita. So, okay, terima kasih. Soalan saya yang kedua, ada pula banyak soalan. Tak apa ya. Academician, dia punya entitlement for this professional engineer memang dia masih perlu ada practical experience ke ataupun tak, ataupun because they are working on technology, they are working on something yang juga teknologi yang boleh akan digunakan oleh society, oleh Malaysian kan. Jadi macam mana nak disenangkan academician untuk mendapat professional engineer ni ataupun okey, untuk academician ni maklumat yang saya ada lah, yang saya ada masih terpakai yang setahun tu. Maksudnya perlu dia dapatkan pengalaman selama setahun. Tetapi kalau ada kes kawan saya dekat sini, dia sewaktu dia buat PhD tu, dia punya supervisor dia tu dia ada collaboration dengan company, industri. Okay. So industri tu lantik saya punya kawan ni sebagai researcher untuk projek tadi. Jadi itu pun boleh dipakai, diguna pakai. Jadi maksudnya kalau sekarang ni kita ada collaboration dengan industri, so industri lantik kita untuk katalah untuk 6 bulan kita kena selesaikan satu masalah tu ataupun setahun kita selesaikan masalah tu, itu pun boleh diguna pakai juga. Oh, bermakna kalau kita guna industry based punya problem to our boleh dipakai. Yang dia tak nak endorsed by the company, boleh lah maknanya. Boleh, ya, betul. Yang dia tak nak kita claim kita ada experience engineers ni, tapi kita dalam masa yang sama kita adalah lecturer. Mana kita buat research lecturer kita, itu dia tak nak. Dia nak macam kalau kita engage dengan industri, okey. Maksudnya kita bekerja sama dengan industri. Dan experience tu sama ada kita one shot 12 months tu, 12 bulan, ataupun kita boleh buat partial lah. Contoh 6 bulan ni kita buat dengan satu company ni, kemudian tahun depan 6 bulan lain pula kita buat dengan company lain, kemudian kita boleh gabung lah setahun tu. Okey, terima kasih. Alright. Okey, Dr. Eric, boleh saya teruskan ke macam mana? Okay, boleh, kita teruskan ni. Okay. Lagi mungkin akan soalan lain. Okay, so ini adalah lampiran PAE yang lama. Okay, kalau apa ni, kejap ni, mana pen. Okay, kalau kita tengok di sini dia ada ni experience in month. Boleh nampak saya lakarkan kat sini, boleh nampak merah ni? Nampak. Okay, alright. Alright, so and then dia ada elemen D1 sampai D5. Okay. So D1 is design ataupun office work lah. And D2 is a site experience tadi lah. So ini yang kat table tadi tu. So maksudnya kalau civil tadi dia punya requirement 12 bulan on design,
And then 12 bulan untuk site experience. Kemudian dia ada planning and management, sama ada you jadi leader ke, jadi boss ke, you jadi manager, assistant manager, you leader of the, let's say, technician ke. Okay, so berapa lama? And then others in engineering works. Okay, can you ada company hantar you ke training ke untuk kompetensi punya training. And kalau you ada master, postgraduate, PhD pun boleh masuk di sini. Tetapi dia inilah dia ada dia punya bulan berapa bulan, kemudian total daripada situ dia nak 3 tahun. Itu kalau dululah. Okay, ini yang borang dulu. So yang agak sukar D1 and D2 ni. Kalau dululah D1 and D2 sebab dia fokus on design and also di site site punya experience. Okay. Yang itu yang agak sukar lah untuk kadang-kadang ada yang kerja di pengalamannya di factory, so tak ada pergi ke site. Okay, ada yang duduk R&D tak ada site kan. Kalau macam academician pun kadang kita mana pergi site kan. Jadi itu agak sukar untuk kita dapat. Lebih lagi kalau macam civil ikut table tadi, dia nak 12 bulan untuk design, 12 bulan untuk site experience kan. Jadi agak sukar. Berbanding dengan yang dulu, yang outcome based ni adalah outcome based lah. Kalau outcome based, so dia ada ni lah, ada 5, sorry. Dia ada 5 elemen ni. A, B, C, D, E. Okay, so A is understanding and knowledge. So any kind of knowledge lah yang you dapat. Okay, knowledge kita dapat after kita graduate daripada universiti. Yang tu dia tak ni sangat lah. Tapi knowledge, experience yang kita dapat semasa kita menjadi graduate engineer tu. Okay, so macam mana knowledge kita berkenaan dengan technical tu kita boleh masukkan di situ lah. Kemudian design and develop of solution. So sama ada kita design ke ataupun kita buat analysis ke kan, kita buat simulation ke, study case ke, itu boleh masuk. Kalau dulu dia specific design. Kita kena design layout, drawing, technical drawing semua kan. Tapi sekarang ni tak semestinya lah. So kalau kita tak apply dekat site pun, kita just design and simulate saja, dapat result, dapat dia punya calculation, performance apa semua, itu boleh dimasukkan di dalam design and development solution. And then responsibility management leadership. So you kalau macam academician ni biasanya susah lah sebab dia punya duration setahun kan. You bila attach dekat company, biasanya kebanyakan company dia tak akan bagi actual job dekat you. Okay, dia tak akan bagi actual job sebab dia akan takut selepas 12 bulan ni nanti you akan balik. So balik you akan bawa dia punya teknologi, dia punya rahsia-rahsia confidential dia akan bawa kan. Jadi biasanya company tak akan bagilah. Okay. Tetapi kalaulah kata ada company yang bagi kan, maksudnya dia ada kerjasama. Ada kerjasama collaboration dengan universiti, maksudnya dia ambil you dalam setahun, so you akan buat dalam research untuk solvekan isu yang dihadapi oleh company tadi. Okay, so you masukkanlah peranan you, apa yang peranan you dalam dia punya tanggungjawab ketika itu. Kemudian communication skill, and lastly is the code of ethics. So ini adalah borang yang baru lah, borang yang baru berbanding yang lama, right? Okay, so the characteristic that candidate should demonstrate. Okay, so the professional engineer should highlight the expertise by developing appropriate solution to engineering challenges by employing innovative thinking, creativity, and adaptability. Okay, so this is the ability ataupun characteristic of the professional engineer that kita akan lihat ketika interview lah. So kita akan tanya candidate tadi semasa dia pengalaman dia bekerja di industri, apa yang dia solve, contribution dia. So dia cakap lah, contribution saya solvekan
saya jadi sebagai project manager. Okay, project manager ni daripada A sampailah Z, siap project ni deliver kepada klien. So that is the contribution dia lah. Ataupun dia come up with a new innovative ataupun teknologi. Okay, dia design R&D, dia design microwave antenna ke, dia sistem ke, IoT sistem ke yang memudah cara ke. Kalau dulu orang akan buat beberapa step, 4 step. Sekarang ni dia optimize, dia jadikan 2 step saja. Tu dia punya improvement contribution. Okay, so that is the thing that we want to see lah kepada candidate, from candidate. Okay, kemudian kita akan tengok dia punya effective interpersonal skill. So ini based on communication during interview tadilah. Sebab yang new outcome based ni dia ada presentation session. Okay, presentation session tu maksudnya 15 minute candidate akan present based on project ataupun task yang dia pilih tadi. So kita akan tengok, kita akan evaluate how good the candidate tadi during dia punya presentation. Semua kita akan tengok dari segi skill slide dia macam mana kan. Kadang-kadang ada yang background dia PowerPoint background hitam, dia punya tulisan biru kan. Jadi itu semua kita akan tengok lah. Kita nak tengok macam mana dia masukkan maklumat. Kemudian kalau lagi hebat lagi, dia come out dengan animation ke kan. Mungkin dia guna application lain ke. Sekarang ni macam-macam lah, ada Canva ada kan. So dia boleh guna application lain untuk enhance dia punya presentation. Kemudian dia punya communication skill, body language dia ke, dia punya pakaian dia ke, itu semua kita akan tengok lah. Okay, so this is the 5 area competency yang kita duk cerita daripada tadi tu. Okay. A is about knowledge and understanding of engineering. So it's about comprehension, advanced engineering knowledge of the widely applied principle underpinning good practice. Okay, so any knowledge lah about the advanced engineering. Bukan knowledge yang biasa-biasa, maksudnya new knowledge. Okay, new finding ke. Okay, so mungkin company dia hantar ke Norway ke untuk tengok new technology. So that technology tak ada lagi kat Malaysia ataupun sangat sedikit. So that kind of advanced engineering knowledge tu yang kita nak tengok lah. Dia boleh ceritakan. And then practical application of engineering. Okay, so yang B ni tadi dia replace yang lama punya, yang lama on design and site experience tu. Okay, so dia diganti oleh yang B tadi, practical application of engineering. So application of appropriate theoretical and practical method to the analysis, design and or solution of engineering problem. Okay, any kind related to the engineering methods, sama ada kita buat analysis ke, buat study ke, okay, berkenaan dengan teori practical engineering. So dia akan masuk di bawah element practical application of engineering. And C, C management and leadership. Okay, management and leadership is responsibility, management and leadership in relation to technical, commercial and financial matters. Okay, so management and leadership ni of course macam contoh macam KJ kan. KJ dia ketua jabatan. Dia ada bawah dia. Kalau macam engineer dia ada technician, ada technical assistant, ada technician, ada supervisor. So dia manage human resource, dan dia juga manage documentation, data, everything. Tu management lah. Kemudian leadership, macam mana dia conduct, macam contoh mungkin dia boleh cerita waktu dia conduct meeting with stakeholders, dengan klien, dengan supplier ke, dengan kontraktor ke. Okay, so macam mana kita nak tengok management and leadership skill. Kemudian mungkin dia boleh ceritakan berkenaan dengan apa tools, the modern tools that used to help dia manage dalam dia punya leadership dia. Contoh dia pakai certain, kalau macam kat Jepun dia ada teknik Kanban teknik kan. Kanban teknik ni dia pakai column, dia pakai column and row,
Kemudian setiap kolom tu dia bahagikan fasa berfasa. Kemudian dia punya row tadi tu, apa dia punya task-task dia. Kalau macam pernah guna ada satu application apa tu, Allah Akbar, saya tak ingat. Nanti kalau saya ingat saya bagi tahu. Dia maksudnya apa jenis management teknik yang guna pakai untuk bantu dia. Modern tools kan, sekarang ni banyak software-software yang bantu kita untuk management. And then communications and interpersonal skill. So yang ni kita akan tengok ketika interview lah. So candidate kena present 50 minit. So kita akan tengok. And then ethic and professional conduct. So kita akan test written lah. Written, dan kadang-kadang ada juga soalan during interview tu berkenaan dengan etik dan professional conduct. Contohlah macam dalam soalan tu kita cakap suatu awak jadi jadi project manager, berlaku pergaduhan di antara supplier dengan main con. So apa yang you sebagai engineers boleh selesaikan? Ataupun mungkin kita bagi you are chemical engineers, okay, you find out that your company, your factory discharge the waste dalam parit kan, dalam sewage. So you sebagai jurutera, apa yang you perlu lakukan? Kita nak tengok macam mana dia jawab. Dia kata saya tak boleh buat apa sebab itu pihak atasan kalau saya cakap ni saya kena buang kerja. Tu kita boleh tahu lah macam mana dia practice etik ataupun conduct, professional conduct dia macam mana. Okay, so kita break out lagi, pecahkan lagi. So di elemen tadi, elemen A tadi dia boleh dipecahkan lagi kepada A1, A2 and A3. A1 is about broadening personal knowledge, understanding and technical skill in applicant own and like field of specialization. Okay. Ini adalah berkenaan dengan knowledge and understanding of engineering, A1. Okay. A2 is a personal knowledge experience related to product or services engaged by applicant, possibly with a view to improvement. Okay. Contohnya company dia come up with a product. Okay. So dia boleh ceritakan tentang produk dia. Okay. Kebaikan produk dia. Kemudian kalau ada kelemahan produk dia, dia boleh buat improvement. Okay. Maksud dia ada knowledge berkenaan dengan apa yang company dia punya business. Okay. And then A3, learning, comprehension and application of relevant engineering code, standard, specification, guideline, especially those appropriate to local context, requirement and application. So this is about dia punya pengetahuan dia yang pengetahuan kejuruteraan yang berkaitan dengan code dan standard. Contohnya macam berkaitan dengan OSHA, ya, safety and health. Okay, maksudnya dia adakah dia comply dengan OSHA, kalau tak salah saya yang OSHA ISO berkaitan dengan 19,000 contohnya, berkaitan dengan environment ke. So itu yang perlu ditahulah oleh candidate tadi. Adakah dia punya core business dia dia tahu tak maklumat berkenaan dengan kod dan standard. Ini perlu di-highlightkan lah oleh candidate ketika interview punya session. Okay, yang ini pun kita dah tengok tadi. Ini berkenaan dengan design tadi. C berkenaan dengan management pun kita dah sentuh. So untuk C dia ada sampai 4 lah elemen kompetensi. So dia ada planning to enable effective implementation of project or engineering task. Okay, maksudnya dia ada capability untuk planning, okay, untuk planning dalam dia punya projek tadi. So maksudnya dia sebagai ketua projek, contoh dia pakailah Microsoft Project atau dia pakai another type of software. So dia boleh manage, dan boleh plan, dia boleh scheduling dia punya projek tadi effectively. Okay, so this is C1. C2, managing budget, people and other resources for engineering tasks
or project. So dia mungkin juga terbabit dalam buat specification dan juga budgetary lah. Okay, so dia tengok untuk dia ada buat bajet tu untuk contoh company dia boleh dapat profit 10% ke 50%, 20%. So dia boleh predict lah. So ini adalah dia punya di bawah management and leadership. C2. C3 is leadership, team in the workplace, develop existing colleague, meet challenging technical and managerial needs. Okay, so dia sebagai leader, dia boleh lead team tadi. So team tadi taklah macam contoh kalau dia jadi project manager, tiba-tiba projek tadi tak siap disebabkan kelang kabut, dia punya team dia tu tak boleh bekerjasama. So dia sebagai leadership, leadership, kita nak tengok macam mana dia lead dia punya team tadi effectively. Okay. And then lastly, a promotion of continuous quality improvement and best practice. Okay. So in term of the quality, so kita nak tengok dalam dia boleh ceritakan, dia boleh manage projek tadi dalam masa yang telah dijanjikan. Malah dia jimat lagi sebulan daripada tarikh yang dijanjikan. Itu best quality lah. Dia boleh tunjukkan macam mana dia punya effectively management and leadership. And communication interpersonal skill, effective communication in the national ataupun bahasa Inggeris in all level. Sebab kadang-kadang kita nak tengok juga macam mana cara dia communicate. Sebab bila communicate dalam interview tadi dia memberi gambaran yang sama juga, dia boleh communicate effectively ketika dia bekerja. Sebab communication is very important. Sebab all the message ataupun maklumat information kita kena deliver dalam communication yang baik lah. Okay, so kita nak tengok macam mana dia punya communication skill. Effective presentation and discussion of proposal. Yang ni kita test dia waktu interview. Kita bagi 15 minit, kita tengok macam mana dia present dia punya project ataupun dia punya task. And dia boleh discuss dia punya either proposal, justification, and dia boleh bagi conclusion, very concise conclusion. Okay. And D3 personal and social skill with awareness of diversity and inclusion issues. Okay. So that is another things that kita tengok di bawah communication and interpersonal skill. Alright. So how should you do the write up? Okay, you need to write up in this template. Okay, template yang dalam daripada element A sampai E tadi, dia ada template dia. You need to write up using the template, concisely highlight your key role and responsibility and achievement evident for each competency element. Okay, so the length should be the length of narrative evidence should be around 300-500 word for each complementary element. So kita tak naklah elemen A tu sampai panjang sangat. So dalam 300 ke 500 word plus dia highlightkan evidence. Okay, evidence tu dia boleh tanda lah macam evidence dia letakkan kat appendix. So dekat elemen tadi contoh macam A1 dia cakap leadership kan, dia jadi sebagai ketua projek. So dia bagilah untuk A1 evidence dekat appendix pun dia akan tanda A1. So nanti mudah untuk untuk dicarilah oleh panel, right? What constitute evidence of your competency? Okay. Ni apa bentuk-bentuk evidence? Evidence. Okay, evidence that need to be demonstrated are narrative of your work, experience, and provinces which has contributed to the competency as you engage in various engineering. Normally, there's no necessity to refer to all of your activities for evidence. Okay, macam tadi Dr. Megat tadi katanya tadi kan, berkenaan perlukah kita, bukan semua dokumen, maksudnya kita nak highlightkan kita punya pembabitan kita di dalam projek tadi. So mungkin apa documentation yang bukan menjadi satu rahsia syarikat,
yang kita dapat kebenaran, kita boleh bagi, kita bagilah. Tetapi kalau tebal sangat tak payahlah, kita bagi yang muka depan ke ataupun yang ada dokumen yang mencerita ataupun state kita punya nama, kita punya peranan kita, itu pun dah cukup lah. Okay. Example from 2 or several project tasks would usually be appropriate. So 1-2 projek pun dah cukup. Tak payah, kalau kita katalah setelah 10 tahun baru kita apply, tak payahlah banyak sangat kan. 2-3 yang complete pun dah cukup. The objective is to convince the interview. So evidence actually kita nak convince. Tapi biasanya interviewers ni macam saya pernah tu, kita tengok dia dah 13 tahun dan kita daripada dia punya explanation, dia punya penerangan pun kita dah boleh tahu memang dia buat benda tu. So kita tak tanya banyak lah. Kita memang ini yang jadi masalah biasa academician lah. Sebab academician kita kena top up 1 year punya experience. So dia nak tengok solid 12 months tu, betul ke kita pergi, kan? Betul ke kita faham? Ada tak elemen-elemen? Itu yang kita nak kena provide evidence yang untuk enhance ataupun untuk convince interviewers tu, right? What is meant by evidence? Lebih kurang macam tadi lah. Evidence refer to narrative of your work experience and provinces, and it is for the purpose of the PE report. Evidence does not normally refer to record, documents or object, although the candidate may wish to include this as supporting material in the form of soft copy, appendix or loose item brought during the interview. Okay, kadang-kadang macam kami pernah interview pegawai tentera. Okay, pegawai tentera. So dia bawa buku tu lah, evidence tu. Cuma dia tak boleh submit sebab benda tu rahsia. Dia tunjukkan pada kita lah. Dia tunjuk pada kita dan dia bawa balik lah benda tu. Okay, itu adalah evidence, antara evidence yang kalau kata benda tu secret sangat, confidential, mungkin kita boleh minta kepada kita punya admin, okay, kata boleh tak saya bawa dokumen ni, saya nak tunjuk je, saya tak copy apa semua. Okay, so dia benarkan kita bawa, kita tunjuk kepada panel. Okay, so that is sufficient lah, enough, right? What are the level competency expected? While a professional engineer is expected to able to demonstrate the candidate competence in all area listed in the depth in extent. Okay, so candidate kena fulfill lah semua dari A sampai E tadi. Hence you are expected to demonstrate a degree competence in each area at level which is consistent with your actual specific role. Lebih kurang samalah dia punya maksud yang saya jelaskan tadi. Okay, so next is a competency element. Okay, yang ini contoh-contoh. Boleh nampak tak tulisan ni? Kecil ke? Yang ni dia bagi contoh-contoh. Contoh-contoh A1 tadi. Macam A1 example yang kita boleh masukkan. So A1 is about knowledge and understanding of engineering. So A1 is broadening personal knowledge, understanding, technical skill. Applicant own allied field of the specialization. Okay, so contohnya kita boleh masuk formal training. Okay, kalau kita buat sambung master ataupun PhD pun kita boleh masuk. Learning or developing new engineering knowledge in a different industry ataupun role. Okay, kalau kita ada contribution collaboration dengan industri, kita buat research, buat new finding, new engineering knowledge pun boleh dimasukkan. Saya tak go through kot ni, agak panjang kalau kita nak bahaskan. Cuma saya tunjukkanlah. Ini ada contoh-contoh. Okay. Untuk B1, review, identification of project requirement. So ini adalah contoh-contoh lah. So identify, define engineering problem or future needs in the workplace. Okay, reviewing, identify technical improvement. Okay. Untuk investigation, kita boleh carry out technical design, simulation, analysis. Okay, contoh macam kita ada research, kita nak buat solar panel, tapi kita dalam buat simulation dulu. Kita buat simulation untuk kita pilih
bahan apa yang sesuai untuk kita develop kita punya portal void ataupun solar panel kita tu. Kita test tengok chemical A macam mana dia punya performance dia, chemical B macam mana. Maksudnya itu pun boleh dikira sebagai investigation, analysis and design. Right? Kemudian C1 is management and leadership. Okay. Semua ni ada contoh-contoh. D1 is communication and interpersonal skill. Okay. So for example, communication, you prepare report, specification and other documentation, complex matters. So it's considered as a communication. Okay. Leading, chairing, contributing, recording meeting and discussion. Okay, you lead a meeting ataupun you record, you jadi sebagai chairman, assistant chairman ke, boleh include sebagai effective communication. Exchanging information and providing advice to the colleague. Okay, you communicate with a colleague. Maybe you buat taklimat. Okay, taklimat kepada colleague tentang satu produk. Okay, tentang penemuan terbaru, sharing pun boleh juga. Engaging or interacting with a professional network. Okay, maksudnya you engaging dengan others dekat overseas ke, international ke, ataupun dengan industri ke, boleh juga dikira sebagai effectiveness communication. Right? And then effective presentation and discussion of the proposal. Contohnya macam contributing to scientific papers, buat journals, papers, boleh dimasukkan sebagai authors, right? Preparing and deliver presentation, okay, pergi conference pun boleh dimasukkan dalam tu. Pergi conference, bagi talks, okay, semuanya boleh dimasukkan dalam effective presentation. Preparing presentation, bid, proposal, plan. Okay, ni kalau macam yang kat consultant, kita masuk tender. Okay, proposal, kita buat plan, kita present dekat client. Juga boleh dimasukkan. Okay, feeding back result, discussion to improve proposal. Okay, pun juga di bawah D2, effective presentation. D3, personal and social skill. For example, knowing and managing own emotion, strengths and weakness. Maksudnya kita boleh mengawal. Kita boleh mengawal, kita boleh manage emotion. Okay, itu adalah kita punya personal skill kita lah. Contohnya kita, macam tadilah yang saya cakap, dia bagi contoh, subcon bergaduh dengan maincon. Kita duduk tengah-tengah. Macam mana kita sebagai engineers menggunakan communication skill untuk membuatkan dua pihak tadi berbaik. Kalau tidak, projek kita akan masalah. Contoh, macam supplier dengan maincon ataupun subcon dengan maincon bergaduh, dia orang bergaduh, berpecah, projek kita akan bermasalah. Jadi di situ kita boleh menggunakan communication skill kita, macam mana kita boleh mendamaikan. Okay, boleh mendamaikan atau mencari satu jalan solution, win-win situation, right? Being confident and flexible in dealing with new and changing interpersonal situation, identify, agree and working together toward colleague. So ini lebih kepada personal skill dan juga termasuk di dalam communication and interpersonal skill. Okay, so next kita masuk revise interview process secara detail sikit. Okay. So you need to, yeah. Tamam. Ya, kita nak jawab dulu soalan yang daripada Dr. Adri lagi. Dr. Adri tanya, dia kata, kalau kita solve problem yang tak ada kaitan dengan engineering tapi guna engineering method, contoh kita tingkatkan operating efficiency sebuah hospital guna konsep lean atau concurrent engineering, boleh ke? Itu related lah tu. Saya pun tak related pula. Dia sekarang ni, outcome based ni, dia akan implement SDG, Sustainability Development Goal. Okay, dalam tu dia ada macam poverty,
to combat the poverty, kemudian kita solve the community punya issues, apa lagi, dia ada 70, saya pun dah tak boleh ingat. Dia apa saja, sebab kita sebagai engineer society, kita pun ada contribution kepada society, community, kepada environment. So kalau apa-apa yang berkaitan tu kita kena relate kat situ. Jadi itu boleh dimasukkan di dalam, dia akan kenalah dengan apa tu, elemen yang E sampai E tadi. Okey, boleh? Tiaz Lutfi dia ada tanya, dia kata kalau ada proses kita manage grant tu sendiri, boleh tak dimasukkan sebagai kriteria tadi? Dia suplemen boleh, tapi kena macam ni sebab saya tak nak kefahaman yang kadang-kadang ada yang dia tak pergi latihan, dia tak pergi sangkut industri, dia tak pergi SSI, dia cuma bergantung kepada pekerjaan dia sebagai academician, sebagai researcher academician. Yang itu panel tak nak tengok yang tu sangat. Panel nak tengok you, kalau boleh, kalau yang dia cakap grant tadi ada engagement dengan industri, okey. Ya, kalau industri, dengan industri okey. Kalau maksudnya dia ada apa tu, collaboration dengan industri, ada, so dia kena tunjukkanlah, ada surat lantikan, dalam surat tu dia lead apa tu, delegation daripada universiti, collaborate dengan industri untuk solve. Macam baru ni kawan kami dapat projek 4 juta USD. Dia dapat dengan Korea kan, industri. So dia jadi leader kat situ. So dia boleh tunjuklah, maknanya dia solvekan industri. Even dia bekerja sebagai pensyarah, tetapi dalam masa yang sama dia ada collaboration dengan industri, itu boleh diguna pakai. Tapi jangan yang internal, contoh macam FRGF yang kita punya kan, lepas tu macam PJP projek ni apa ni, grant dalaman, yang itu tak ada collaboration dengan company, itu kita agak sukar lah untuk kita masukkan. Walaupun suplemen tu boleh lah, kita boleh masukkan di bawah-bawah lah, tapi yang main tu kita nak attachment tu, industry attachment tu kita nak masuk. Kena ada collaboration dengan industri Ya. Dan kena ada hitam putih, surat menyurat semua lah. Ya, dia nak macam kita feel kita ni sebagai engineer. Academician dia tak nak kita ni just academician je, tapi kita kena engage, rasa diri kita ni sebagai jurutera lah. Tapi surat lantikan tu dia tak mestinya yang lama lantik tu daripada di kalangan PE juga kan? Cuma yang PE akan mengesahkan. Ya, PE akan mengesahkan. Betul. PE mengesahkan. Lantikan tu bukan daripada PE tak apa, tapi PE akan mengesahkan. Betul kan? Ya, betul. Kalau yang PE yang mengesahkan tu adalah mentor tu tak? Kalau mentor. paling senang adalah mentor lah. Okay. Ya, pada mentor. Okay, Dr. boleh proceed lah dengan pandangan. Ya. Okay. So the candidate kena fill up lah the application form. So A, describe concise job, work and have personal perform. Okay, kita kena concisely, kena nyatakan lah job task kita. Maksudnya kita kena come out dengan carta organisasi lah. Dalam carta organisasi itu di mana kita berada di mana. Dia okey, satu tip kalau yang nak pergi ke SSI ni, sangkut industri, make sure baiknya sebelum pergi sangkut industri tu, company yang nak pergi tu ada collaboration dengan universiti. Sebab ada masalah macam ni, macam kita punya colleague, dia masalah ada dua yang saya encounter lah, masalah tu. Bila dia deal terus dengan company dan dia kata dia nak pergi buat latihan industri, biasanya company akan bagi sebab company akan, kalau company yang tak ada collaboration ni, dia akan treat kita macam budak latihan industri je. Jadi maksudnya dia nanti akan bagi kerja sebagai you buat procurement ni boleh tak tolong kita. Jadi dia gunakan kita. So make sure kalau kita nak pergi tu industri tu, kita ada collaboration. Kita pergi jumpa dia, kita kata boleh tak kita buat collaboration, kita nak solvekan isu ni, certain issue. Dia kadang-kadang tak perlu isu yang besar.
Macam ada kita punya klik, dia dapat IR, PE, dia membantu ada satu company lah, saya tak boleh sebutlah company tu. Dia membantu company tu buat QR code saja. Pendaftaran QR code untuk, saya tak ingat untuk apa, tapi untuk management lah, untuk bantu dia punya management. Dan dia boleh guna dan company tu recognize dia punya bantuan, contribution. Dia dapat dapat macam sijil lagi daripada company tu. So dia boleh guna benda tu sebagai contribution dia, membantu. Tu dia boleh masuk dalam communication skill pun boleh masuk, solving problem dekat industri pun boleh masuk. Jadi nasihat saya, sebelum pergi ke SSI, dapatkan collaboration. Kemudian dalam collaboration tu kita kena clear. Kita kata kita nak buat latihan industri, kemudian apakah job ataupun apakah task yang dia bagi kepada kita. Sebab dia berkaitan dengan slide ni. Kita kena describe concisely job task atau project work yang kita buat. Kita takut macam ada kes yang kita punya staff ni, bila dia pergi situ, company kata apa? You buatlah apa yang you nak buat, you buatlah. Kita bagi tempat you kat sini, so you nak buat apa, you buatlah. Kalau you nak tanya, you tanya. Kita tak nak macam tu. Itu macam tak dapat apa-apa maklumat dan susah untuk kita nak provekan evidence tu. Kan? Jadi kalau kita nak macam bila ada contribution tu, collaboration, kita clear apakah kita punya position kita, apa kita punya job task kita dekat company tu. Itu lebih membantulah. Okay. Participating role, participate and learn the job task, project work. Candidate has minimal involved but does not have sufficient evidence. Okay. So maknanya kita nak candidate tadi dia participate dalam projek tadi. Sebab tu kita kena, sebelum kita pergi, kita kena make sure company tu boleh tak bagi kita sebahagian daripada kerja untuk kita selesaikan. Kalau tidak, nanti kita tak boleh participate dengan company, dia merugikan kita lah, merugikan masa kita. Contributing role, gain better experience and contribute to the job task of the work. Candidate has moderate involvement and sufficient evidence to show his exposure. Okay. So ini contributing role kita. Apakah kita punya contribute kita? Okay, contribute kita kepada projek yang kita participate tadi. Leading role, lead the job, task or project work and account for the outcome. Okay. Candidate has substantial involvement and is able to strongly indicate his exposure. Ini ada contoh lah. Contoh macam dalam kita tengok candidate tadi, bagaimana dia participate. Dia punya participate dia. Kemudian kita akan nilai dia. Sama ada candidate tu have enough involvement ataupun minimum involvement. Ataupun dia tak cukup, not have sufficient evidence. So kita sebagai panel kita boleh value lah candidate. Candidate has moderate contribute role. Kita tengok adakah dia punya contribution role achieve. So kita boleh nilai adakah candidate has moderate ke good, excellent involvement, sufficient evidence. Kita boleh tengok. Sebab dalam outcome base yang baru ni, kita kena sertai dengan evidence. Okay, kita punya statement and also evidence. Right? Yang ni perlu di fill up dalam application form. Okay. Describe you punya job task and then indicate size, complexity of the job. Susah tak? Ataupun mudah? Macam mana? Dia punya level job task tadi. Specific the role. Kamu punya anda punya role play in the job task. Okay, itu very clear lah. Okay, dalam application. Itu dalam application kita kena submit dalam BEM punya website. Kemudian during the interview, so interview basically kita minta candidate tadi to introduce dia punya diri dia lah. You can introduce yourself. And then 15 minutes we will provide you to present, candidate to present dia punya task ataupun project dia. During 15 minutes tu dia kena compress lah, compress and to present. Okay. And then 45 minutes Q&A session.
Okay, within 45 minit tu kita akan tanya lah. Biasanya kalau yang candidate tu 15 years, 10 years experience kan, kita pun tengok dia punya evidence dah cukup. Biasanya dalam Q&A tu kita tak tanya banyak sangat lah. Biasa, ataupun kadang-kadang kita sembang benda lain. Kita sembang benda lain. Sebab kita tengok memang dia cukup. Dia punya apa tu, maklumat, evidence dia, everything. Opportunity for providing final evidence. Okay. Contoh waktu you submission tu, you dah submit, tiba-tiba you fikir, alah, yang apa evidence ni saya tak hantar. So you boleh bawa during interview tu, bawa dalam file ke, dalam documentation ke, you boleh tunjuk. Okay, you boleh provide a final evidence and give a conclusion lah. Okay, conclusion, you can give your conclusion, apa yang you dapat experience, and as a panel kita akan juga buat conclusion kepada candidate lah. Kita tengok background candidate tadi. The interview will conducted in English ataupun bahasa, ikut pilihan lah. Boleh boleh pilih bahasa Inggeris atau bahasa Malaysia, boleh dipilih. Dalam borang tu kita boleh tick. During the interview, the examiners aim to validate your competence, commitment, professional engineers in all aspect area. They will utilize the practical experience section of your application form as a guide and encourage you to discuss your experience, extract evidence on your competence through triangulate. They will access the evidence together and provide. So actually, a question tu datang daripada evidence yang dia provide lah. So kadang-kadang kita yang engineers yang muda-muda ni, mungkin dia pengalaman dia baru 3 tahun, 4 tahun. Kita nak confirm balik. Kita nak minta dia explain, betul ke awak buat projek ni? Boleh tak explain macam mana dia punya flow tu? So biasanya kalau yang betul-betul buat projek tadi, dia boleh explain daripada beginning until complete the project tadilah. Okay, itu sebenarnya yang kita punya aim, examiners punya aim. Alright, documentation, report, drawing, presentation should be certified by PH. Okay, untuk pergi SSI, sangkut industri, perlu ada mentor lah. Okay, ada mentor. So mentor tadi akan specify lah kita punya certified, kita punya evidence kita, dokumen-dokumen. Kalau kita, let's say kita pergi ke company tu, kita tak ada PE, kita boleh email ataupun contact BEM, minta list of mentor, ataupun kita contact IEM, minta list of mentor, ataupun MySet pun ada. Okay. So kita kena ada mentor. So mentor ni supposedly lah, dia macam ni, buat PE ni macam buat PhD juga. Macam buat PhD, dia bergantung kepada individu tadi. Macam kita buat PhD, kita ada supervisor kan. Kita ada supervisor. So kita kena pergi jumpa supervisor. Takkanlah supervisor yang jumpa kita. Supervisor pergi datang, pergi jumpa kita kan. Macam tak berapa cantik lah. Sepatutnya kita pergi jumpa supervisor. Ataupun kalau kita cakap dengan supervisor kata, saya nak jumpa awak dekat lab. Itu tak apalah. Samalah macam kalau mentor nak jumpa dekat site. Mentor nak jumpa dekat office kita. So maknanya candidate tadi, individu tadi, dia yang kena proaktif, bukannya mentor. Mentor hanya boleh sebagai facilitator. Dia boleh membantu, tunjuk ajar, tunjuk cara. Tetapi individu tadi yang kena proaktif. Dia kena siapkan dokumen-dokumen, compile semua. Takkanlah supervisor ataupun mentor yang nak kena compile kan? Taklah kan? Jadi mentor hanya akan certified, endorse documentation tadi. Right? So presentation, the purpose of the presentation is to enable you highlight the beginning of the interview, specific aspect of your work, demonstrate competence category A and B. Okay, category A tadi adalah knowledge, and B is a practice, whether theory ataupun practical. A and B. So dalam presentation, kita kena highlightkan lah benda tu. Okay, kita masukkan satu contoh task, job ataupun project, and then kita kena highlightkan apa peranan kita, apa contribution kita, dekat mana kita punya role dalam projek tadi ataupun dalam task tadi.
And then evidence related to competency category D. Okay, during the presentation tu, presentation skill tu kita nak tengok supaya panel dapat bagi markah untuk kompetensi kategori D, communication skill. Okay, so presentation 15 minute. Opportunity you to explain one ataupun two example technical work that you have performed. Okay, satu ataupun dua technical report. Right. The content of the presentation should be based a single piece of work or project that you consider best to highlight your competency A and B. Ataupun example from your portfolio that you consider best to highlight your competence A and B. Okay, kalau you deal dengan project, maknanya you mengetui projek, maka you boleh ceritalah projek tu daripada awal sampai akhir. Tetapi kalau lah you tak handle projek, maybe you just buat R&D, buat research ataupun you buat simulation, itu pun boleh dimasukkan dalam you punya presentation. Boleh tunjukkan apa yang you buat. Okay, contoh you nak simulate bahan untuk buat solar panel. Okay, so bahan tu macam mana you test bahan A dapat result macam mana, B macam mana. So you daripada calculation you select yang mana yang performance yang baik. You ceritalah dalam presentation tadi. So kita nak tengok macam mana you deliver your presentation. Okay, limited to maximum 8 slide. 8 slide 8 slide. Kalau yalah 8 slide dalam within 15 minute. Okay, presentation material should be sent by email. Okay, you kena email kepada BM 2 hari sebelum interview. Okay, 2 hari sebelum interview. If your presentation is not satisfactory, examiners may subject you to written examination on technical topic, technical essay based on your experience. Failure in a technical essay will result failure at the interview. Okay, so kalau dalam interview you fail untuk convince panel, so panel boleh sediakan satu question written examination. You kena terangkan tentang technical matters, technical topics. Kalau itu pun you fail, jadi you fail lah. Kita tak boleh bantu lagi lah. Okay, so itu adalah dia punya flow dia. After the interview, you will be required to written essay, okay, about the code of conduct and professionalism, competency area E, ethical and professional conduct, professional commitment to ethical conduct, professional standard, recognizing obligation to society and professional and the environment. So you boleh masukkan situ etik etik, professional ethic as an engineers. Okay, kemudian you punya obligation. Contoh you design something. So you punya design tu macam mana in term of the user punya safety. Kemudian environment punya safety macam mana. Tu boleh ceritalah. Itu adalah berkaitan dengan ethical. Kemudian macam mana you deal with the you punya stakeholders. You punya supplier ke apa ke, yang itu pun termasuk dalam etik juga. Okay. Training and experience report based on the competence gain. How should you use this section? The 4 competency area A, B, C, D must be demonstrated in order to practice professionally. These are subdivided further into 13 competency element. So dia ada A1 sampai A3, B1 sampai B3, C1, C4, D1, D3. So dia ada 13 competency elements. So you need to touch all of these 13 competency element dalam you punya report. For each of the competency element, you are required to explain in narrative your work experience as evidence, which competency related to the competency element. Okay. And then this narrative will be evidence used for demonstrate by you and as the basis for the assessment by examiner during the interview. Okay. Sebab the question will be craft ataupun the question will be designed based on your report. Kalau you punya experience dekat factory, we will design the question related to factory.
Kalau you academician, so we will design the question based on your as an academician. For example, as an academician, kita pernah tanya, you sebagai academician, apakah you punya peranan, your contribution in order to untuk memberikan kefahaman ataupun galakkan kepada rakan-rakan sekerja yang lain berkenaan pentingnya untuk mendapat professional engineer, untuk mendapat jurutera profesional. Apakah peranan awak, contribution, ataupun macam mana cara awak nak tarik your colleague untuk apply sebagai professional engineer. Itu sebagai academician lah. Mungkin kita boleh relate, kita kata our program is in line with EAC punya accreditation. So EAC accreditation punya requirement, each of the program tu dia mesti ada professional engineer. Okay, so itu adalah requirement. So as a academician, kita perlulah ada some of us ataupun a part of us kena ada status professional engineer. Dan kemudian lagi mungkin kita boleh cerita, kita mengajar kejuruteraan, kita mendidik jurutera, bakal jurutera, menghasilkan jurutera. So sepatutnya kalau kita dah ada position as a professional engineer, itu lebih menarik minat student kita untuk bekerja sebagai jurutera dan kemudian nanti dia akan apply sebagai PE. Okay, itu contoh-contoh soalan lah yang berkaitan. So, jadi kesimpulannya, soalan tadi akan ditanya oleh examiners berdasarkan laporan yang dihantar oleh candidate, right? Further guidance when writing up. Okay, so bila you writing up your evidence, perlu guna I. I design, I negotiate, I discuss with the client ke, I tu banyak. Kalau kita dalam thesis tak boleh. Kan dalam thesis kita tak boleh we found this experiment we tak boleh, ataupun I have discover tak boleh. Itu dalam thesis tak boleh. Tapi dalam yang ini kita nak supaya report tu actually reflect to your own work. Okay, so perlu pakai I banyak. Okay, saya lah ini, saya yang buat ni, saya yang discuss ni, saya yang ini saya yang develop ni. Tapi janganlah terlampau claim sangat. Yang bukan kita tak buat, kita kata ni saya yang buat ni. Kan taklah, kita kena, tapi kita kena guna perkataan ni lah. Phrase tu, I design, I negotiate, I implemented, semua tu lah. Use term which can be understood. Avoid use jargon, unnecessary or unexplained abbreviation. Okay, so the keyword ataupun the word tu should be clear lah. Indicate the size and complexity of the project. So kita kena bagi range how complex our project tu. Contohnya kita buat bangunan lah, memang kompleks lah bangunan tu. So kita kena ada synchronization dengan others area, dengan electrical, dengan mechanical. Okay, kita kena inline. Okay, so kita kena cerita lah. For example, highlight numbers of people supervised. Okay, so under kita tu berapa ramai technician, technical assistant, atau berapa contractors bawah kita ke, contohnya. Itu kita nak tunjuk, nak highlight betapa besarnya projek kita tadi. Okay, certain orang dia buat, okay, saya buat bangunan, contohlah dia buat KLCC. Okay, saya adalah ketua projek ataupun assistant project manager untuk KLCC. Besar lah kita tahu, KLCC kan, hebat lah. Okay, so kita kena highlight kan, indicate how complexity our punya experience tu lah. Your write up, the training and experience report will be evident of your competencies. It will become the main reference during the interview. Therefore, it is in your own interest to present your point clearly. Okay, so your training and experience report tu adalah satu yang boleh menggambarkan experience awak tu. So awak kena tulis, anda kena tulis report tu dengan betul-betul dengan penuh perhatian lah, sebab dia akan reflect kepada you punya experience. Contoh, kalau you kata you ada experience 10 tahun and yet your report is very very bad,
dia akan ada dua isu lah kat situ. Satu isu in term of communication. Writing skill you memang teruk lah. Number two, you tak boleh nak highlightkan you punya experience based on your report nanti. Itu dia akan reflect kepada you punya diri. Sama jugalah macam buat PhD kan. Kita punya eksperimen tu memang gempak. Tapi kita punya thesis tu sangat teruk kan. Jadi dia akan reflect kepada kita punya finding kita. Presentation guideline, you are not required to go into deep technical description. Okay, tak payah detail sangat lah. It will be sufficient to just demonstrate the key point of your personal technical contribution. Okay, so you highlight kan, saya kerja sebagai project manager on this project. Okay, so I responsible to this and that. Okay, so I have finish this project successfully within the time frame and apa semua kita ceritalah. Tapi tak payahlah detail hari pertama buat apa, hari kedua buat apa, tak payahlah. The interviewers will explore this further during the main part of the interviews. The preferred mode is PowerPoint presentation macam tadilah 8 slide. Okay. Ini dah ulang tadi. Okay, the failure case. If your oral presentation and the Q&A outcome is conclusively unsatisfactory, the PAE will result in fail. So for the borderline case, the assessor may subject you to 1.5 hour written examination on technical topic based on your experience. Okay, so kalau kata in case the oral tu presentation you fail, you punya slide tak bergerak ke ataupun presentation stuck ke, so kita boleh bagi peluang lagi dengan bagi satu setengah jam examination writing on the technical report based on your experience. Okay, a candidate who failed the code of conduct written paper but have passed oral interview will have the opportunity to repeat the paper at the later time. Okay, so the code of the conduct also important. Paper code of conduct important. So kalau you fail, you ada peluang untuk ambil paper tu masa lain. Tetapi kalau you fail keseluruhannya, you kena anda kena stop 1 tahun. Setahun. Maksudnya setahun tak boleh apply lah. Maknanya after tahun yang kedepannya baru boleh apply balik. So dia punya duration tu setahun. Tu kalau fail keseluruhan lah. Code of conduct essay carry out after the oral interview to assess attainment achieved in competence area E. Okay, so the competence area E is about ethical and professional conduct, professional commitment to the ethical conduct, professional standard, recognizing obligations to society, and profession to the environment. Okay. So yang ini adalah saya tak go through lah apa ni. This is for example the basic value of the professional. You should have the honesty, legality, privacy. Okay, privacy is a respect to others, right? Quality. Okay, so you need to have the quality in terms of your product, your services, your time, your work, teamwork. Okay, you should work together with your teamwork. Avoid the conflict of interest, culture sensitivity, social responsibility, professional growth and advancing professionalism. Right? Minta maaf macam lah. Dia kalau dapat Dr. Rajukan sikit. Sebab sekarang pun dah pukul 12. Saya takut nanti mungkin sebab staff ni diorang tengah hari biasanya diorang akan keluar untuk apa? Okay, alright. Untuk ambil anak sekolah pun. Saya ingat yang tu okay, saya rasa saya stop yang ni. Saya tunjukkan contoh report. Nanti slide ni nanti doktor boleh share juga. Slide ni boleh. Slide ni boleh. Tapi Doktor, yang sebab untuk saya rasa banyak Q&A juga rasanya lah. So takut nanti ambil masa Dr. Riza pula. Kita ada, I think ada ramai yang nak tanya soalan. Mungkin saya buka soalan dulu kot. Sebelum saya tunjuk contoh. Kan? Boleh. Saya tunjuk contoh dulu ke? Mungkin tanya soalan dulu kot. Okay, boleh. Right. Okay, saya buka lah kepada siapa yang ingin bertanya. Boleh juga masukkan dalam text box ataupun boleh terus bertanya lah dengan Dr. Riza.
Sebelum ni mereka nak tanya perbezaan dengan chartered. Boleh tak kami tanya soalan ni? Okey. Okey, untuk chartered engineer. Okey, untuk chartered engineer, dia punya session interview dia tu, dia tak ada interview. Dia terus pergi ke exam. Apa tu, Code of Ethics. Assalamualaikum. Tapi Doktor. ya, Waalaikumsalam. Saya Macelah. Ya. Salih Hatun dari TKM. Ya. Okey. Saya sebenarnya ni daripada chartered. Okey. Saya interview tu untuk chartered lah kan maksudnya. Lepas tu saya ambil exam untuk ethics. Dia tak ada interview lagi lah di Dia tak ada interview. di BEM. Betul lah tu. Cuma saya nak tanya lain sikit lah. Sebab saya nampak elemen dia sama A, B, C, D, E dan setiap elemen A tu dia ada pecahan dia kan. Ya. Cuma kalau dari segi kita tulis report tu, sebab kita tulis je, kita tak tahu elemen kita tu cukup ke tak. Kecuali mentor kita yang beritahu lah dah cukup, dah cukup. Cuma kan kalau macam kita nak tahu kita dah cukup ke tak, contoh kita ada 3 projek yang kita ketengahkan. So adakah setiap untuk IEM tu, adakah dari perspektif IEM lah, maksudnya kalau setiap projek tu dia kena ada setiap E atau boleh di top up setiap elemen pecahan dia dan juga pecahan dia untuk setiap satu projek atau technical experience kita, dia tak macam mana, adakah dia perlu ada semua elemen? Kalau tak ada, dia boleh di top up dengan projek lain dan juga berapa persen dia akan tengok, contoh macam E5 atau E4. Ada satu je kepada experience dia 10 tahun lah katakan kan. Ada satu je E1. Cukup tak? Kalau nak tahu berapa persen yang dia kena ada dalam tu. Okey. Dia sebenarnya dia akan ambil average nanti. Dia akan ambil average. So macam kejap kalau saya boleh share je Tapi yang bertanya tadi siapa nama? Halimatun you tanya yang outcome based ke ataupun yang lama punya ni? Yang outcome based. Yang outcome kan based. Ada E1 sampai E5 tu. Contohnya kalau E4 tu kurang, jadi berapa persen kita kurang? Jadi kita nak cover, nak tambah lagi, top up lagi di projek. Dia kalau saya boleh menjawab yang ini untuk saya share je. Share. Boleh nampak dia? Slide ni apa tu? PDF. Harry boleh nampak? Dr. Harry? Saya nampak. Okay. Alright. So ini adalah dia punya kalau dia punya sorry. Kalau dia punya average, dia akan ambil nanti average. Contoh macam elemen E ni, professional conduct ni. Let's say dia dapat dia complete E1, E2, dia dapat 4. Kemudian yang lain dia dapat ni 3, lepas tu yang lain tak adalah. Contoh 1. Okey, 1. So nanti dia akan average. So kalau average dia 3 ke atas, dia lulus lah. Tapi kalau 2 ke bawah tu dia tak lulus lah. Untuk maksudnya yang portion untuk ni. Dia akan jadi kejap
Sekejap saya buka satu lagi. Itu masa meeting. Macam mana tadi? Tak, saya tak mute tadi. Saya tengah sembang dengan kawan saya ni. Okey. Okey, contoh macam ni mana dia tadi? Boleh nampak ni? Okey, nampak dah. Nampak? Okey. Nampak, saya nampak. So dia contoh macam ni lah. Kalau dia, let's say yang A ni, A1 dia dapat 3, 2, 4. So dia akan ambil average. Okay, dia akan ambil average. Dia akan tengoklah berapa kita dapat. Kemudian dia akan total semua lah. Dia punya, kejap dia punya markah. dia punya markah dia. Okey, dia punya markah dia. Kalau apa tu level kosong ni maksudnya dia tak ada evidence langsung. Dia tak ada evidence. Okey. Level 1 ni little evidence of competence. Level 2 educate evidence with shortfall. So actually dia 3 dan ke atas. 3 dan 4. Dia should be 3 and 4. Satisfactory level of evidence and good level of the evidence. Okay, kalau educate tu actually dia tengah-tengah. Macam tadi lah, dia bila tengah-tengah tu dia akan ada soalan kita akan top up lah. Soalan top up. The mark allocate will be based on evidence. Okay. Kalau ada evidence macam attainment, kalau candidate has maintained and extend personal knowledge. Contoh dia ada buat master, PhD. Kita beri 4 lah. Kalau dia during let's say setahun tu tak ada pergi apa-apa training apa semua. Kita letak kosong lah. Memang tak ada. Okay. Dia markah yang 3 tu dia kira macam mana? Kira pass ke tak pass? 3 tu pass. Nombor 2 tu borderline. Kira nombor 2 tu boleh lagi lah. Boleh lagi tapi dia kalau katalah semua ni 2, dia akan dapat 2 kat sini kan? Average 2. So katalah yang elemen-elemen lain pun banyak 2, bila kita total semua average dapat 2. So maksudnya dia borderline. Maksud tu bilangan ke macam tu? Dengan ada E, katalah yang tu apa markahnya A. Dia ada 3, dia dapat 3. Tak semestinya kan? Macam mana? A3 dapat 3. Macam mana tadi? Hello, macam mana? Contoh dia macam ada dia ada 3 kali dia repeat A3 tu, dekat sini dia ada A3, dekat sini dia ada A3, dekat sini ada A3. So markah dia dapat 3 ke macam mana? 3 okey. 3 satisfactory level evidence. 2 pun okey. Tapi kalau 1 ke bawah, 2 tu kadang-kadang kita tengoklah. Kalau macam sebab 2 ni dia kira adequate evidence with a shortfall. Mungkin ada evidence tapi evidence dia tu macam boleh tak boleh terima macam tu kadang. Dia kalau 2, 3, 4 okey. Kalau masalah 1 kosong tu memang tak ada langsung lah. Okey. Yang ni contoh kejap. Kalau dia kita recommend pass PE interview is condition fulfilling overall average 2.5 ke atas. Dia tak boleh bawah pada tu. Kalau bawah pada tu maknanya dia tak cukup lah. Bila tak cukup tu yang kita boleh, kalau kita nak bantulah, kita bagi lagi soalan lah, tambahan soalan. Kalau dia boleh datangkan penulisan berkenaan dengan dia punya evidence dia lah, praktikal dia. Okey jawab terjawab, terima kasih. Lagi satu, saya nak tanya, kalaulah kita punya experience macam dah lepas-lepas, kita susah nak cari dia punya evidence tu sebab kata kena ada surat tadi kan yang mengatakan kita ada macam collaboration ke apa. So in case kalau benda tu dah tak ada, dah hilang sebab dia dah lama, kita nak track pun dah tak ada dah record tu.
So kita hantar je experience macam tu. Sebab kalau macam dah catat, dia tak perlukan evidence surat tu. Okey, evidence. Evidence ni bagi saya salah. Okey. Sebelum saya jawab itu, kena juga jawab adakah experience tu apa ni puan register tak dengan BM sebelum tu? Kalau tak register, dia tak dikira, betul tu. Sebab kalau ikut syarat BM, jurutera yang tidak berdaftar dengan BM as a graduate engineer and yet dia apply as an engineer, dia apa tu practice as engineer, sebenarnya dia telah membuat satu kesalahan lah dalam akta. Okey. So sebab tu dia penalty dia tak akan dikira. Walaupun dia boleh kalau dia melalui BM, rasa dia application dia akan ditolak straightforward. Tapi kalau dia melalui IEM, kemungkinan dia boleh sebab IEM dia corporate member. Kita kena dapatkan corporate member. Mungkin IEM apa ni kita boleh seat kalau IEM dia panggil PI, professional interview. Okay, so dalam professional interview mungkin dia boleh apply untuk PI dan dia boleh lulus dapat corporate member. Tapi bila dia nak upgrade dengan BM, disebabkan dia tak register dengan BM dulu sebagai graduate engineer, so BM bagi penalty kat dia setahun. Bagi penalty setahun. Lepas setahun, dia kena cari pengalaman setahun yang dia register tu, baru dia boleh apply dengan BM. Masalahnya, corporate member punya duration tu tahan setahun saja. Lepas setahun, dia expired. Okay, dia expired. Kalau kita tak upgrade kepada professional ni PE. Tapi kita boleh apply lah. Kita boleh appeal kepada BM untuk extend kan kita punya daripada setahun tu mungkin dia bagi lagi setengah tahun. Jadi sempatlah untuk kita mohon. Okey. Boleh kan? Ni berkenaan dengan tak ada evidence tadi. Saya rasa bila offer letter tu takkan kita tak simpan kan. Offer letter tu mesti kita simpan experience tu. Kan jadi kita simpan. Tu macam saya cakap tadi. And kalau kita cubalah pergi ke company lama kita, minta jasa baik dia orang, kata kita pernah kerja kat sini. Dan saya nak apply untuk PE. Minta jasa baik dia untuk justify lah kita punya kerja. So kita kena tulis lah macam satu dokumen. Kita lah semasa kita bekerja di situ, apa yang contribution kita punya ni. Dan minta pihak di industri itu endorse. Kata apa kenyataan kita tu adalah benar. Kerana kita buat macam tu, dokumen kita dah mungkin kita tak simpan, mungkin hilang. Mungkin rumah kita banjir ke kan. Apa-apa berlaku lah. Dan ada kita punya mentor pun akan endorse kita punya dokumen tadi. Tapi yang sebaiknya kalau kita dapat balik dokumen macam saya dulu, saya jumpa balik. Saya punya kebetulan saya punya bos lama saya, mentor saya juga. Saya jumpa, saya minta tantangan dia apa semua. Saya pergi balik ke tempat kerja saya tangkap gambar, jumpa balik dengan saya punya colleague apa semua kan. Dapatkan sikit dokumen yang bukan confidential. Saya submit lah. Okay. Harap menjawab. Ada lagi? Doktor, saya nak tanya Doktor, contoh kalau macam bagi staff yang dia tak nak buat sangkutan industri, tapi dia nak buat yang macam Doktor cakap tadi tu, buat collaboration dengan industri semua tu kan, ada nantikan semua tu, and selesaikan masalah dia di industri semua dikira kan. Boleh tak dia punya pengalaman tu secara runcit-runcit? Boleh, runcit-runcit. Boleh. Boleh dikira kan? 12 bulan lah. Runcit-runcit selama 12 bulan. Maksudnya dia buat apa tu collaboration dengan company mungkin 2 bulan, lepas tu tambah lagi 4 bulan. Dia cukup 12 tahun. 12 bulan tu boleh. Yang tu okey. Cuma nanti dekat dokumen terakhir ni, surat terakhir nanti ke BEM tu lah. Dia ada satu ayat yang kena buat tu lah. Satu ayat letterhead company. Itu perasan tak kan? Satu surat letterhead company yang ikut format BEM punya surat. Ya. Ya betul. Yang tu maksudnya kalau company dia berbeza-beza dalam masa 12 bulan tu macam mana?
Okey, dia pengalaman saya dia ada 2 surat lah kami submit. Satu surat daripada company. Satu lagi surat daripada universiti. Okey. Format yang sama. Jadi maknanya dia kan kejap yang itu tricky sikit. Kalau yang dulu tu 2 surat lah, maksudnya dia ada kita satu pengalaman di UTHM, satu lagi pengalaman kebetulan dia buat kat JKR lah, kawan saya tu, dekat JKR. Jadi kita tanda 2 surat lah. Kalau yang ni mungkin dia kena ada surat yang ketiga dan keempat lah kot. Maksudnya pengalaman dengan industri yang lain tu dia kena endorse surat tadi lah. So maksudnya dia akan pergi lagi sekali ke company tu untuk tanda tangan surat mengikut format BEM pula, betul tak? BEM ya, sama tu. Tapi yang dekat company tu, company yang lain lah, company yang dia pergi attach tu. Sebab surat tu kalau saya boleh share kat sini, kejap saya tengok ada surat tu. Tapi kalau dia lagi mudah kalau 12 bulan terus satu company kan, senang. Itu lagi mudah. Itu lagi mudah. Okey, ni contoh surat tu lah. Statement of experience. So kalau dia satu company tu mudah lah. Maksudnya sebab surat tu dia tak boleh panjang. Kalau ikut format BM tu dia satu A4 je. Dia tak boleh nak panjang-panjang. Jadi kita kena ringkaskan, kita kena cakap lah period kita tu berapa ke ni. Contoh senang kalau satu company tu macam ni 13 tahun kan dia bekerja ni. Senang lah. Kalau kata yalah runcit-runcit pun kalau macam duration dia tu kurang daripada 2 bulan, maknanya kalau setahun tu ada 6 surat lah, macam tak berapa biasanya tak tahulah kalau macam collaboration dengan company tu biasa 6 bulan kan, paling ni pun 4 bulan kan. Jadi kalau 4 bulan tu at least kita ada 3 surat. Okey lah. Maksudnya boleh lah. Maksudnya yang penting surat macam ni keluar dan ditandatangani. Betul. Ya. Lepas tu ada mentor kita yang tanda tangan. Yang sebelah sini ditandatangani oleh company tadi. Dia endorse company tadi. Yang sini ni mentor. Mentor mengesahkan yang kita ada pengalaman di situ. Buat Okey, kerja. Dr. Rizal, yang ditandatangani oleh company tu, yang bawah tu, dia perlu IR juga kan? Tak semestinya. Kalau baik ada IR lah. Kebetulan company ni ada IR, dia ada IR lah. Kebetulan company ada IR, dia memang boleh sign lah. Cuma kalau katakan dia tak ada IR, boleh lah. Tak ada masalah. Boleh. Sebab kita ada mentor. Yang penting cok bulat ni lah. Cok bulat. Dia tak mesti cok bulat. Cok dalam segi pun boleh kan sekarang? Boleh. Cok dalam segi pun boleh. Boleh. Yang tak segi boleh. Tapi baiknya mentor kita cari yang PPC lah. Kalau ada lah kan. Lagi kuat lah justifikasi dia. Okey. Okay, saya nak tanya berkaitan dengan kami macam Fakulti Teknologi, keperluan untuk mengajar subjek tahun akhir tahun 3 dan tahun 4 tu. Dia masih terpakai kan? Yang itu untuk academician. Kalau yang lama, tapi yang baru ni saya tak nampak pula ada benda tu. Jadi bila tak ada tu saya rasa masih terpakai lah. Atau nanti saya akan rujuk balik lah yang tu. Maknanya tahun akhir, setahun tu kita kena ajar tahun akhir. 2 semester lah. Okey, Doktor. Boleh tak Doktor terangkan sikit macam mana macam UTM sendiri lah. Macam mana proses mentor-mentee tu berjalan di sana? Okey, saya sharekan kejap. Okey.
boleh nampak ni surat ni. Surat pentadbiran. Nampak? Nampak. Okay, ni rasa macam sama dengan SHM ni. Macam mana? Sama. Ni Kan, ni kita ada skim lah, skim sangkut industri sejak 2012 dululah. Okay, dalam yang ini, okay, dalam sangkut industri ni dia akan bagi sagu hati lah kepada staf yang berjaya mendapat professional engineer. Oh, ni tak sama, ni tak sama. Dia akan mendapat apa tu ni lah 5,000 dan mentor kalau tak salah saya 1,000 kot ke 2,000, 1,000 saya pun lupa lah. Mentor pun dapat juga? Mentor pun dapat juga. Mentor tu lantikan dalaman Mentor lantikan dalaman dia macam ni. Mentor. Ni. Saya akan dapat lantikan macam ni lah. Macam ni menti luar saya. Asal ada kat dalam ni. Dalam ni daripada luar lah. Company ni akan tulis ni appointment saya sebagai mentor kepada ni lah staff ni untuk jadi menti saya. Ini dalaman. Ini pelantikan mentor dalaman kepada saya lah sebagai mentor kepada staff ni. So bila staff tu dia ada syarat lagi lah. Tidak melebihi 45 tahun tetap. Dia ada allowance perjalanan untuk kursus 4,000, kemudian allowance sara sebanyak ni. Itu yang ni lah. UTM buat lah UTM. Tembak. Lepas tu dia itulah berbalik kepada apa yang saya cakap tadi. Dia bergantung kepada menti juga. Kalau menti tadi dia proaktif, dia cepatlah habis. Proaktif tu maksudnya okey, tips mungkin itulah saya ada bincang dengan Dr. Airi juga. Itu kita kalau possible buat bengkel untuk UTHM lah. So kita kena masukkan yang evidence tu di dalam table yang ni lah, table sekejap mana tadi? Table ni. Sorry, table mana table? Sekejap, table. Sekejap Maksudnya akan ada bila siap je, maksudnya kita mentor ni menilai kerja-kerja maintenance, tengok cukup tak memenuhi tak requirement. Ya. Kadang-kadang bendanya ada tapi bila kita tak buat, kita tak masukkan dalam tu, memang tak bergerak lah. Ya, saya tengok ada tak contoh. Dia kalau macam di UTM, macam fakulti teknologi tu, dia tak terdesak untuk mendapatkan IR tu kan untuk 30% tu. Adakah yang 5,000 tu terpakai sekali? Ya, masih terpakai. Masih terpakai. Sebab Walaupun program tak terdesak untuk dapat IR. Ya. Dia sebab dia open kat situ. Open kepada semua ni staff yang berkelayakan. Okey, ni contoh cuma yang ni dia through IEM lah, tapi dia punya kita kalau boleh kita buat bengkel. So kita akan isikan semua ni macam particular ni sepatutnya dah boleh isi dah daripada sekarang kan, nama-nama apa detail ni kan dah boleh isikan. Cuma yang dekat sini development training scheme ni apa jenis training yang kita pernah lalui, yang itu yang kita kalau boleh buat bengkel tu satu hari tu at least dia punya structure tu dah siap kan. Bila structure tu dah siap, baru kita ada
ada semangat untuk nak submit. Ini kadang-kadang benda ada tapi tak masuk. Dia tak jalan. Bila tak jalan tu yang jadi ada yang mentee yang jadi lambat kan. Okay, Okey. dari segi macam pemantauan mentor-mentee tu macam mana Dr. Rizal buat? Kalau contoh kalau macam requirement Dia basic tu, okey. requirement basic tu dah siap, dah ada. Dah semua dah ada. Cuma pemantauan dari mentor kepada mentee tu nak masukkan apa benda kena buat step-step tu macam dia ada proper tak yang pihak yang buat? Macam kita macam fakulti kami ada buat macam setahun tu at least sekali lah kita kumpulkan yang mana yang ambil program apa tu PE ni untuk kita tengok dia punya status dia. Dia punya status. Tapi kalau macam dengan PE dengan mentor dengan mentee ni itu bergantung kepada macam saya cakap tadi lah. Kalau dia aktif macam mentor ni kita boleh call dia sebab faham lah dia orang pun staff kan. Staff ni dia orang pun terbabit dengan sebagai academician. Dia kadang ada yang buat research. So kita nak paksa dia orang datang macam student tak boleh lah. Jadi kita boleh remind je lah. Kita kadang-kadang jumpa kat ni macam mana ni kalau ada problem datang lah. Kadang ada yang mentee yang aktif, proaktif dia datang jumpa kita, suruh kita check kan, table ni okey tak? Boleh tak masuk macam ni? Kita verify okey lah. Kemudian di peringkat fakulti kita ada buat, kalau tak salah saya setahun sekali lah, sekali at least ataupun 2 kali kita akan kumpulkan yang mana staff yang buat program ni, kita akan tengok dia punya progress dan kita akan ambil lah report ke kan dia punya progress dia macam mana, dah submit ke belum ke, dah interview ke, dah lulus ke, itu kita pantau lah dari segi fakulti. Kata bagi staff yang tak ambil laluan tanggungan nasi so macam kami macam dia terhad kepada untuk staff tu pergi buat tanggungan nasi dia terhad kan sebab kami fakulti teknologi kan dia bukannya ada keperluan 30% IR tu betul tak? Ya. Jadi kalau katakan yang memilih bukan laluan tanggungan industri itu cuma dia memilih nak buat kolaborasi dengan pihak industri tu, Dr. Riza ada pengalaman tak untuk benda tu? Pengalaman saya tu tapi kejap pengalaman ada. Yang itu ada 2 orang tapi yang seorang tu dia buat pengalaman tu ketika dia buat PhD. Dia itu yang saya cakap tu, supervisor dia ada collaboration dan ada surat lantikan daripada company yang melantik dia untuk apa tu duduk di dalam organisasi untuk research tu lah. Jadi dia ada kolaborasi dengan company. Jadi maksudnya dia ada buat attachment di company dalam masa dia buat PhD. Yang seorang lagi kawan saya tu dia memang tak dapat sangkut industri punya surat. Cumanya dia memang ada dia macam buat kolaborasi luaran lah dengan industri dan dia ada contribution dengan company dan boleh dapat juga. Jadi at least kita kena ada surat tu lantikan daripada company tu. Kolaborasi kan, surat lantikan. Itu yang penting. Dia tak nak macam kita claim tapi evidence tu tak ada. Evidence tu evidence tak ada. Kita kata saya buat projek ni dengan company ni. Tapi mana surat lantikan? Mana kita punya time frame kita punya schedule kita dengan company tak ada kan? Kita tak boleh prove. Jadi maksudnya dia nak tengok itu. Kalau sebab kita boleh yang itu bila ada lantikan daripada company tu akan bagi time frame. Kan time frame contoh dia nak selesaikan masalah ni dalam masa setahun. Dalam masa 6 bulan. Kan dia bincang dengan kita. Okay, maksudnya kita dah dapat 6 bulan dah kat situ kalau kita fulfill kita punya kerja tu. Okey. Okey, Cuma kejap. Cuma ada satu lagi baru ni saya jadi EE dekat College Mara KKTMPJ. Dia orang tu unik sih. Nanti saya dapat balik maklumat mungkin saya pass kat Dr. Hairi lah. Sebab KKTMPJ ni dia orang ajar budak diploma. Dia ajar budak diploma sebab syarat yang kita tu dia nak degree kan final year. Lepas tu pula dia orang pun tak ada SSI. Dia tak ada latihan industri.
Mara tengah buat satu program untuk dia punya PLV, pegawai latihan profesional ni, sebab dia orang punya PLV level degree untuk upgrade jadi professional engineer. Itu nanti saya dapatkan maklumat tu, macam mana dia orang punya laluan tu. Macam mana dia orang punya laluan. Mungkin kita boleh guna pakai lah. Tapi yang apa yang boleh diimplement dekat UTHM, itulah kolaborasi lah. Dapatkan surat kolaborasi daripada company. Doktor, yang kolaborasi ya. tu dari segi apa pun boleh kan? Dari segi research ke, dari segi research pun boleh. Perundingan. Perundingan, ya. Oh, that's good. Maksudnya ramai staff kita layak tu. Banyak ada perundingan dengan industri. Betul. Okay. That's good. Ini soalan terakhir dari saya lah. Antara tiga laluan ni, laluan sedia ada, ikut IM, ikut BEM dan outcome base yang doktor buat pembentangan tadi tu. Pada pandangan doktor, yang mana paling mudah dan paling menyenangkan lah untuk lepas mendapatkan professional engineer tu? Okey, pada pandangan saya yang paling mudah dan structured outcome based ni lah. Sebab outcome based ni memang kita based on statement and evidence, dan dia ada dia punya elemen-elemen yang kita kena fulfill. Kan? Tapi cumanya dia lebih strict daripada, bukan strict, maksudnya kita nak kena masukkan elemen tu kan. Dia jadi macam susah daripada yang dulu. Yang dulu kita buat je report, kita submit. Kan? Dia mudah lah. Tapi mudah di situ. Dia jadi susah kepada examiners untuk nak justify kita punya markah. Dan juga kadang-kadang ada apa nama, kita sebab kita tak supply dengan evidence. Yang sekarang ni dia clear lah. Dia clear, maksudnya kita bagi statement dekat every element dan kita supply dengan evidence. Dia lagi mudah, lagi structured lah. Okay, maksudnya kalau katakan sesiapa yang nak hantar yang laluan baru ni tahun ni pun boleh juga kan? Dia tak ada masalah kan? Boleh. Tak masalah. Cuma siapa nak, ada pilihan lah, siapa nak hantar tahun ni yang berkaedah lama pun dia masih boleh. Cuma awal tahun depan semua sekali menggunakan kaedah baru, betul tak? Ya, betul. Cuma mungkin saya boleh share sikit apa tu. Yang ini okey. Kejap, mana dia? Okey, yang ini saya melalui mindset lah. Tapi saya tak oh sorry, kejap. Tak boleh, sorry. Ini contoh examiner report Examiner report ni yang sekarang ni lah. Yang sekarang ni dia macam ni je. Maksudnya kita akan tengok candidate tu. Kita akan tengok candidate tu date exam bila candidate, nama dia kan, pekerjaan dia. Lepas tu kita akan tengok documentation dia. Documentation dia kita sama ada kita dia good ke, satisfactory ke atau unsatisfactory. Okay. So kita kemudian kita komen lah based on dia punya dokumen dan interview. Itu saja. Kan? Dan satu lagi essay lah. Maknanya dokumen, interview dan juga essay. Tapi kalau yang sekarang ni pemarkahan tu diberikan mengikut rubrik. Okay. Pemarkahan tu diberi mengikut mana dia? Mengikut rubrik. Ini apa dia punya oral, pass, fail, dia punya written, dia overall. So kita kena justify daripada sini. Tapi dia banyak sikit lah, tengok macam ni 11 pages kita nak kena isi kan. Tak sampai lah, lebih kurang 9 pages. Tapi dia lebih structured lah, lebih structured dan mudah untuk examiner dan juga candidate masukkan candidate bagi evidence, maklumat, dan kita sebagai examiner mudah untuk kita bagi markah lah. Dia lagi segi yuran walaupun kaedah baru masih sama, masih kekal kan? Kalau saya tengok daripada website tu, yuran tu masih sama macam dulu, tak ada pertambahan yuran lagi. Tak ada. Masih sama.
Cuma yuran keahlian tu dia ada naik sikit. Ya, yuran keahlian. Keahlian. Untuk registration sama. Okey. Dia dia macam dalam report-report dia untuk submit ke BEM ataupun IEM ke kan. Surat lantikan mentor tu dia tak perlu lampir sekali, betul tak? Tak payah. Surat lantikan mentor tak perlu ambil. Cuma lantikan Dia mentor ni cuma peringkat. kejap. Dia lantikkan mentor tu bagi company yang tak ada mentor, dia ada satu form. Satu form tu kita melantik persetujuan mentor tu bersetuju untuk menjadi mentor kita. Itu ada daripada IEM dan BM. Kalau tempat kita tu tak ada mentor lah. Tapi kalau untuk kalau macam kes yang academician yang saya pernah sign, surat tu lah, surat yang tadi saya tunjuk tu. Surat Surat BM yang tu kan? surat BM tu. Ya, Surat BM tadi kan? Dia bukan maksudnya surat daripada melantik, universiti melantik jadi mentor ke, surat tu semua tak perlu lampir tu lah. Cuma surat BM tu saja kena Ya, masalah. betul. So di UTHM ada skim yang macam tu, SSI? Ada tapi bukan di fakulti kami lah. Yang betul-betul structure tu adalah di fakulti awam, FK. Oh, awam engineering lah. Dia memang ada MOU dengan JKR lah. Okey. Tapi maksudnya ada dapat apa nama? Imbuhan lah kalau berjaya ke apa? Yang tu saya setakat ni belum ada lah, tapi saya dengar kabar-kabar ni cuma dapat 1,500. Tu pun tak tahu ke mana arahnya lagi lah. Tapi ini pun yang skim tu saya rasa dah macam dia dah tutup dah kot sebab dah banyak dah dapat PE. So mungkin saya tak pasti dia ada lagi ke tak ada lagi. Tapi pernah dibuat lah macam tu. Sebab sekarang dah banyak dah PE. Tapi ada documentation tu saya tengok yang tadi tu maksudnya dia nyatakan 5,000 tu kan tadi. Okay, yang kepada peserta lain ada soalan lagi ni yang saya tertinggal. Mungkin lepas ni kita bagi yang peserta yang dah ready nanti, kalau katakan dia orang minta untuk buat semakan dokumen ke apa ke, kalau perlu buat bengkel ke apa ke, saya kumpulkan beberapa yang calon yang dah ready kan. Cuma nak tengok balik documentation dia orang tu mungkin saya boleh jumpa doktor lagi kan, macam mana kan. Dia tak mesti ikut bidang kan, macam mana? Ya, tak semesti. Saya cuma tengok flow dia je. Saya tengok flow dia, bukannya masalah bidang mana. Saya nak tengok dia punya flow pengisian itu kan, cukup tak cukup. Sama aja dia punya tu. Ini untuk yang baru yang saya cakap ni tadi untuk yang baru, untuk lala baru. Lalu ni outcome base. Outcome base. Tapi kalau katakan yang mana nak prepare yang lama tu, dia boleh prepare lah. Boleh. Doktor pun boleh tengok juga kan, sebab doktor menjadi panel juga kan benda tu. Ya. Ni soalan sekejap boleh kehadiran road to be Okay, last saya tanya. Dia tempat nak interview, dia mempengaruhi tak? Tempat nak interview. Maksudnya mempengaruhi macam mana tu? Mempengaruhi kesukaran untuk dapatkan PE. Contoh kalau katakan saya interview di Melaka, Yelah, kadang-kadang nak travel tu kan. Nak travel, lepas tu nak stay. Kadang dia, lepas tu pula macam dulu, sebenarnya saya pun 2 kali juga interview. Saya 2 kali interview. Kes saya macam ni tau. Saya lupa nak cerita. Kes saya ni, kalau kita diberi, contoh macam dulu saya diberi graduate engineer elektronik. Tapi bila saya kerja dekat HUKM, Hospital UKM tu, saya sebagai biomedical engineer, saya buat dua kerja. Satu biomedical engineer punya kerja, iaitu alat-alatan biomedik lah, elektronik semua. CCTV, civilian, kemudian QMS apa semua.
internet, telefon. Dan satu lagi saya ada buat untuk design untuk wiring, single line diagram apa semua, layout untuk projek renovation dekat hospital. Bila saya submit report, saya banyak tulis dalam report saya tu more kepada projek electrical. Projek electrical. So bila saya pergi interview, dia bagi saya interview tu dekat konsultan. Saya pergi kat konsultan. Tu berbalik tadi pada cerita memainkan peranan kat tempat interview. Ya, memainkan peranan. Sebab saya pergi tempat interview tu dah lah susah nak akses. Tempat jam kan dekat KL tu. Tak cari tempat dia apa semua. Lepas tu dah pergi tu dekat konsultan. Sepatutnya bila candidate bagi report kepada panel, panel ada masa 2 bulan untuk return balik report tu kalau panel tak setuju. Maknanya panel akan contact balik ataupun bagi kepada board, dia kata boleh tak hantar balik report sebab dia buat tak betul ni. Okay, tapi yang panel saya tu, waktu first interview tu, dia tak cakap apa pun. Waktu saya dah pergi interview tu, ada 2 panel. Satu panel tu, the main panel tu, dah lah dia kejap-kejap masuk. Kejap keluar, kejap masuk. Keluar. Dia sibuk konsultan. Dia dia tanya sekejap. Lepas tu dia angkat phone, dia keluar. Lepas tu saya pun terang lah pada panel yang kedua. Panel kedua kemudian, dia masuk balik. Dia tanya, boleh repeat balik tak? Ulang balik tak? Lepas tu, last kali, dia cakap fail sebabnya report saya tu, saya diberi elektronik, saya buat electrical. Itu je masalah dia. Jadi itu adalah isu yang besar sebenarnya, cross section. Itu mungkin saya tak yang mana yang dibagi. Ini biasanya elektrik dengan elektronik. Kalau mechanical, civil dia tak mengalami masalah tu biasanya. Ini biasanya yang elektronik dengan electrical. Sebab electrical dia boleh buat kerja elektronik, tapi elektronik dia tak boleh buat kerja electrical. Sama juga macam you diberi mechanical, you punya branch tu mechanical, tapi you buat kerja electrical. Banyak electrical. You submit report pun electrical. Itu pun tak boleh juga. Itu dia punya keadaan. Okey dah. Saya rasa pun masa pun dah nak habis ni. Dah terlebih masa 50 minit. Okey, saya rasa setakat tu saja untuk hari ini. Kami daripada Fakulti Teknologi kita mengucapkan terima kasih lah kepada Dr. Iza kerana sudi membuat pembintangan pada hari ini. Mungkin lepas-lepas ni kita boleh ada lagi kerjasama untuk ni lah, untuk buat bengkel ke kan. Okay, secara fizikal, tengok macam mana Dr. Riza ni lah, Dr. Riza nak rasa selesa kan. Sebab dulu pun dengan Dr. Nur Azizi pun kami ada buat secara fizikal. Terus buat online, isi online semua. Kan. Tu masa tu lah, tapi tak lama sebab dia pun Dr. Azizi pun dah tak ada kan. Okay, jadi kalau lepas ni kita dapat buat bengkel lagi ke, macam mana kalau tengok? Boleh, satu lagi saya request, boleh tak kalau Dr. Riza kongsikan kepada kami slide tadi tu, lepas tu contoh-contoh report yang doktor rasa macam tak confidential yang boleh kami rujuk lah sebagai panduan untuk staf kami nak mohon PE ni. Slide tu insyaAllah boleh, tapi yang report tu dia confidential, dia orang punya ni kan. Jadi yang itu mungkin saya boleh bawa waktu bengkel lah. Waktu bengkel tu boleh kita tengok di situ, tapi nak copy tu saya takut benda tu bila dah distribute dia confidential kan, orang punya report kan. Lepas tu kena minta izin daripada ni lah, owner lah. Okey. Okay, kalau tak ada soalan lain, saya rasa itu saja daripada kami. Dr. Penny ada apa-apa lagi? Dr. Penny mungkin nak bercakap satu. Kami sangat memang appreciate lah Dr. Riza luangkan banyak masa, dah almost 3 hours I think.
patiently explaining word by word kan. I think we really learn a lot. Rasanya ada yang minta recording juga sebab tak sempat nak join. So dan kami akan cuba sedaya upaya untuk runkan program lah dan jemput Dr. Riza untuk jadi mentor besar kita. Sifu kita lah. Yeah. So we thank you so much for your time. Ya, okay. Dari pihak FTK kita mengucapkan terima kasih. Okay. Alright, thank you. Dr. Panel. Okey, kepada peserta nanti minta isikan kehadiran. Kalau nanti bahan nanti saya akan emailkan mengikut kepada email kehadiran lah. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum. Terima kasih. Oh ya. Okey. Lupa ambil gambar pula. Siapa yang free boleh buka kamera. Dah tak mah. Mana ni nak ambil gambar ni? Saya pun tak pandai. Saya boleh. Saya tahu screenshot. Dr. Aziznam tak tanya soalan ke? Hari tu kita bincang banyak. Okey, dah deh. Okey, saya boleh tolong screenshot. Okey, if you are all ready, smile. 1, 2, 3. Alright. Okay, thank you. Okay, thank you so much, Dr. Riza. Take care. Terima kasih semua. Bye-bye.